Zahid being the consummate political operator that he is mm. bila dia dah dengar yang PMX akan buat uh, rombakan kabinet mm. he probably thought to himself this is my chance to Reassert. tell people that you know I'm walaupun saya telah melalui pembedahan uh, surgery baru-baru ni I'm in charge yes. I'm not going anywhere yeah then I can move people around you mm. timbalan presiden president ke unite presiden ke you tak selesa I can I can pusing-pusing dengan you yeah. yang constant is me Hmm. é, tá nossa banyak invoice nak kena hantar, banyak payment nak kena buat dan akhir tahun nak tutup akaun, nak kena buat audit pula. Jangan risau. iCompany Accounting kan ada, cubalah untuk 3 bulan yang pertama percuma. Ya, yeah, percuma. Segalanya di hujung jari anda. Daftar sekarang di www.icompany.my. Assalamualaikum. Selamat datang ke podcast Audiosia. Keluar sekejap sama saya Syarul Hamdan dan saya KJ. Kita kembali uh, mengalu-alukan iCompany yang menjadi penaja sekali lagi untuk episod kali ini KJ. Welcome back to iCompany, sebuah syarikat yang telah membangunkan aplikasi web atau aplikasi sesawang Company Secretary yang bertujuan untuk memudahkan pengguna menubuhkan syarikat sendirian berhad. Sekarang ni GJE bukan hanya dia buat untuk syarikat untuk menubuhkan syarikat sendirian berhad tetapi telah meluncurkan satu lagi produk untuk membantu pengguna iaitu iCompany Accounting. iCompany Accounting ni uh, cloud based accounting ataupun sistem perakaunan berteraskan awan yang sepenuhnya dibangunkan oleh anak-anak tempatan. Penonton-penonton boleh akses iCompany Accounting di mana sahaja, segalanya di hujung jari anda. Sebelum ni, first time iCompany menaja episod keluar sekejap, belum lagi ada modul hmm. accounting ni. Yeah. Ini adalah modul yang baru. Yeah. Untuk syarikat senyawa berhad yang ditubuhkan melalui iCompany, langgani iCompany Accounting dengan hanya RM59 sebulan, untuk yang tak mempunyai Sdn berhad atau belum lagi tukar kepada iCompany pun boleh gunakan iCompany dengan harga mahal sikit RM69 sebulan saja. Bukan itu saja daftar icompany.my dan nikmati iCompany accounting untuk 3 bulan pertama percuma. 3 bulan pertama percuma. Saya rasa sesuai timing sekarang ni KJ sebab biasanya closing the accounts closing the accounts pada hujung tahun ini siapkan laporan kewangan tahunan, nak teliti untung rugi dan mungkin bajet tahun depan. Uh, ini semua penting dan saya rasa sesuailah untuk episod hujung-hujung tahun ini kita bawa i company kembali bersama dengan Keluas sekejap. Untuk makluman pendengar yang bukan businessman, biasanya pada hujung tahun ni company-company akan adjust dia punya penyediaan laporan audit untuk hmm. dihantar ke SSM. Betul. Dan eh inilah kitaran normal untuk syarikat sendirian berhad uh, memakan masa, belanja dan tenaga tapi bila dah ada i company dan pengguna i company yang juga melanggani i company accounting segalanya boleh dilakukan di hujung jari anda. Ini memudahkan sangat memudahkan uh, mereka yang mengendalikan sendirian berhad. Anda boleh sediakan, boleh cerna laporan kewangan tahunan kemudian lantik juru audit bertauliah, auditor yang bertauliah untuk sediakan laporan audit syarikat seterusnya sekaligus menyerah simpan laporan audit ke SSM seperti mana KJ sebut tadi. Uh, ada lagi berita baik untuk pendengar dan penonton KS. Bagi mereka yang memiliki perniagaan senyum berhad, sekiranya perniagaan anda memberi impak kepada masyarakat, komuniti dan Malaysia secara amnya, anda boleh kirimkan email kepada connect at icompany.my connect at icompany.my dan terangkan bagaimana anda dan syarikat anda merintis kemungkinan dan memberi kesan atau impak kepada masyarakat setempat, komuniti, kelestarian alam dan Malaysia. Kenapa? Sebab kalau anda terpilih, anda akan dihubungi oleh iCompany dan akan mendapatkan pertukaran kosek daripada kosek sedia ada kepada iCompany secara percuma Free. free hmm. kalau ada impact story yang boleh anda kongsikan tak perlu bayar 449 ringgit untuk tukar ke kosek kepada tukar kosek kepada iCompany tawaran ini hanya sah sehingga 25 Disember sahaja rebutlah peluang ini Kita di keluar sekejap sangat menyokong usaha ke arah digitalisasi Digitalisation <laughs> dan uh, kita dapati bahawa i company adalah antara syarikat pemula tempatan yang sangat-sangat membantu dalam kita mengorak langkah ke hadapan untuk melihat lebih uh, banyak lagi syarikat-syarikat uh, menjadi lebih uh, digitalised dan uh, kita harap bahawa i company akan terus mendapat uh, lebih ramai lagi pelanggan yang mendengar tentang i company sama ada melalui keluar sekejap ataupun melalui platform-platform yang lain. Terima kasih sekali lagi episod khas keluar sekejap ini. Episod khas maksudnya episod yang last pada tahun ini ya. dibawa khas oleh i company. Is this our last episode? Uh, yes I know. Ini adalah episod terakhir kita rekod, kita rakam di sini KJ sebelum kita take a break uh, untuk uh, untuk tahun 2023 tetapi ada dua lagi episod khas bonus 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 yang akan dibawa satu berkenaan dengan Indonesia yang mana saya baru balik dari Jakarta. Ya, yeah, saya ada ikut uh, IG story Syaril. Ya, yeah, memang saya buat kerja lah. Saya buat kerja untuk keluar sekejap. Tak saya pasti bukan. buat kerja ke tidak tapi, sebab tapi itu standard lah. Siapa-siapa yang pergi Indonesia akan buat IG story yang sama lah. bercakap <laughs> uh, dengan random Indonesian, uh, you know. Yeah, uh, I, I, work, I work the ground, man. Uh, hadir real. pada program-program. Ha, calon presiden. Uh, could, procedure. could just be at a shopping mall. <laughs> you know? Real, real work. Uh. Real, real work. Um, anyway, uh, episode Bonus pertama tentang uh, pilihan raya Indonesia uh, yang uh, yang akan kita bawa khas. Hmm. Kemudian satu lagi episod rakaman Literary Festival Georgetown Literary Festival yeah. yang mana KJ dan saya telah hadir beberapa minggu yang sudah uh, Dan jadi dua lagi episod. Di yang mana akan... dua orang yang sangat entitled ni cuba uh, menunjukkan wajah yang progresif lah. Apa? kita dua. Uh, itu antara uh, Oh oh yeah yeah ada komen komen salty, <laughs> salty. yang telah kita baca. Anyway anyway. There's yeah. so, there's two more episodes guys. Ini yang terakhir untuk yang topical yang mengulas isu-isu yeah. semasa. Uh, dan dua lagi sebelum kita break untuk 2023. So episode kali ini, episode yang dibawa oleh iCompany, episode yang terakhir untuk tahun ini. Episode yang dirakam di sofa dan kita we leave you with two bonus episodes, episode 74-75. This weekend and next week lah. Indonesia and the recording from the Georgetown Literary Festival which we attended recently. Sebelum kita pergi kepada topik-topik yang kita nak bincang hari ini, Syaril. Mungkin Syaril boleh uh, ceritakan sedikit tentang... Uh, suhu politik di Indonesia. Just a quick one. Yeah. Because I know we're going to focus yeah. on that in the special. Uh, very interesting, KJ. Uh, saya ke sana hanya... Yeah, hanya ke Jakarta untuk trip kali ini. Dan insyaAllah akan ke... Mungkin provinsi ataupun daerah-daerah lain. Untuk mengikuti dan melapor daripada ground. Daripada lapangan. Uh, tapi suhu politik semakin hangat. Kerana hmm. dua hari lepas adalah debat... Uh, siri debat pertama. Ada lima debat calon-calon presiden yang telah dijadualkan oleh dipanggil KPU Komisi Pemilihan Umum SPR dia lah tapi ha, dia punya format agak weird sebab dia orang semua berdiri Ah ha, dia berdiri dia ha. kena hadir ke depan dia berdiri tak, ada, tak ada lectern Ah dia ta, tak ada lectern tak ada ta, lectern ta. so, dia berdiri no nose, ha. berdiri ke depan-depan <laughs> jawab ataupun uh, berbahas lah berhujah lah saya tengok debat tersebut saya tengok 60% debat tu mm. the first part I missed it but I, I watch most Dengan of kata Anis did well Anis did very well I think Yeah. Uh, so ada tiga calon presiden yang uh, penonton boleh tengok dalam episod seterusnya dan saya pun setuju analisa daripada ramai orang mengatakan calon yang sebelum ini uh, dilihat sebagai calon paling hujung ketinggalan. Ketinggalan uh, did very well at the debate dan mungkin sedang mendapat momentum yang Anies baik. Anies Baswedan. Anies Baswedan. Hmm. Tapi saya juga baca bahawa Prabowo didn't hurt himself lah, they just maintain lah. I'm not sure. Oh. I think uh, there were some parts of the debate debate calon-calon presiden di mana mungkin uh, Pak Prabowo dilihat uh, agak defensif. Defensif. Some people said emotional. So, saya tak pasti hmm. uh, sama ada pe pengundi dan pemilih Indonesia akan melihat perkara itu sebagai neutral ataupun if it hurts him. Cuma one general point, Syaril. Uh, Prabowo antara salah, se salah seorang daripada calon presiden Indonesia. Tapi dia berusia 70 tahun. Dan the one with the most experience. You know, he's been a minister. He's contested for... A ...President... Uh, twice if I'm not mistaken, seorang yang paling banyak pengalaman ni saya rasa paling defensif lah. Paling banyak pengalaman berkempen, uh, ber in, berkempen in ataupun uh, dalam dalam uh, ...kerajaan... ada uh, dalam politik. Hmm. Uh, sepatutnya uh, uh, paling defensive because they have more, more more to to for people to go after. Absolutely. Uh, yeah. uh agree. And uh, cuma dalam soal pengalaman ni saya juga belajar benda yang baru sikit kerja okay, mungkin saya tak sedar sebelum saya pergi sana. Actually Ganjar calon yang satu lagi pun banyak pengalaman sebab dia dua kali sorry dua penggal sebagai ahli parlimen sebelum sebagai, tu ahli parlimen ha, lah. sebelum tu ahli parlimen kemudian dua penggal yeah. governor Jawa Tengah. So arguably also a lot more uh, pengalaman mentadbir lah berbanding Even Prabowo. Maybe Maybe. Uh, so Maybe. ada hujah-hujah sebegitu. Anyway, uh, watch wait, that. Ya, tunggu episod khas kita berkenaan dengan pemilihan ataupun pilihan raya yang sedang uh, berlaku di Indonesia ataupun kempen yang sedang berlangsung di Indonesia. Balik kepada perkembangan di tanah air, Syaril. Mm -hmm. uh, saya rasa tidak lengkap kalau episod kali ini kita tidak bincang berkenaan dengan rombakan Jemaah Menteri hmm. yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Si Anwar bin Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia beberapa hari yang lepas. Yeah. Mungkin saya serah kepada Syaril dulu uh, on uh, pandangan Syaril, your thoughts. Yeah. Just to recap, Menteri yang digugurkan seorang, Siva Kumar. Uh, Menteri baru, Gobind Singh, Datuk Sri Zulkifli Ahmad, Datuk Sri Johari Ghani, Steven Sim dinaik pangkat daripada timbalan Menteri ke Menteri dan Datuk Seri Amir Hamzah Azizan CEO EPF yang sekarang menjadi Menteri Kewangan kedua. Um, ada always always tough uh, to be the only guy to be sacked, you know. Hmm. Um, Saya nampak uh, poster infografik uh, yang tim Siva Kumar keluarkan mengucapkan terima kasih okay lah saya, uh, saya rasa uh, satu tindakan yang gentleman lah walaupun poster tu ada 6 Siva Kuma. Ya. Yeah, betul. Uh, tapi okay. It's alright. I mean gentlemanly lah. Gentlemanly but also mungkin signaling say I've tried my best. You know. There were okay. six of me. <laughs> <laughs> I did a lot of work. You know. yeah. uh, we'll come to uh, that. We'll come uh, to, I to that. I some comments about I that. I yeah. guess for me KJ look, akhirnya benda yang telah digembar-gemburkan berlaku uh, rombakan selepas tahun kerajaan Madani. Um, I am looking forward tu beberapa individu, uh, bermula dengan Datuk Sri Ami uh, yang akan mengisi kelompongan M ataupun mengisi uh, tugas sebagai MK 2. KJ dan saya dah berbulan-bulan dan ramai lagi bukan kita dua je yang mengatakan perlu ada MK2 jadi kita sekarang dah ada MK2 so let's give him Tapi saya rasa we were an, uh, uh, among the prime we the prime uh, movers commentators on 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 this particular oh, yeah. point okay yeah. lah. Boleh lah kita ambil kredit sikit. Yeah. <laughs> uh, anyway on a serious point saya harap beliau When we stop talking about it he actually did it. Ya, yeah, KJ <laughs> pernah katakan beberapa bulan lepas don't bring it up so much sebab yeah. dia reverse psychology sikit. Lagi banyak kita buat lagi dia tak nak buat. Lagi banyak kita cakap lagi dia tak buat. So akhirnya uh, berlaku dan saya bagi sepenuh uh, kepercayaan lah saya rasa kepada Datuk Sri Amir untuk membuktikan bahawa ia adalah lantikan yang tepat. Uh, juga tertarik dengan kembalinya Datuk Sri Zulkifli Ahmad. Um, saya tak pasti apa KJ nak cakap selepas ini tapi dah ada... Uh, komen awal beliau tentang kekesalan bahawa GEG dikeluarkan daripada uh, bill daripada rang undang-undang maka mungkin itu memberi isyarat yang positif bahawa boleh dikembalikan uh, wallahu alam tapi uh, i think a uh, good good addition to the cabinet uh, Datuk Seri Johari Gani uh, mengambil portfolio yang sedikit uh, mungkin luar daripada apa yang kita expect apa yang kita uh, tanggap tetapi kembali kepada jemaah menteri dan mungkin salah satu perkara kita nak bincang sekarang atau selepas ni KJ ialah dinamika dalaman AMNO kerana itu sebenarnya yang antara yang paling highlight lah pergerakan beberapa individu hmm. berubah portfolio dalam parti AMNO itu sendiri adakah ia mencerminkan dinamika dalaman one size for one jan daripada bersatu nakal sikit dia kata bahawa Tok Mat kononnya di demoted lah kepada menteri luar Uh, any thoughts, KJ, before I come back? Yeah, so komen keseluruhan dia adalah rombakan kabinet ini uh, lebih banyak benda yang bagus daripada benda yang tak bagus. Memang benda yang memang perkara yang diperlukan rombakan kabinet walaupun ada yang mungkin menyatakan bahawa satu tahun itu agak singkat Sebelum dilakukan rombakan kabinet biasanya dua tahun. I should take more credit actually. Sebab KJ mula-mula tak setuju rombakan kabinet. Saya dulu yang menekankan Oh, rombakan kabinet. Rombak. Ya. Yes. Ya, Se saya berpandangan bahawa mungkin mengisi kekosongan almarhum Datuk Salahuddin Ayob dan uh, lantik uh, MK Menteri Kewangan kedua sahaja. Tetapi PM buat sekali arung, dia buat uh, rombakan kabinet mungkin sebab setelah melihat kepada keadaan politik semasa, beliau rasa bahawa um, kerajaan ini dah mula drift, dah mula tak ada satu hala tuju yang yang jelas dan perlu kepada usaha untuk reinvigorate ataupun membawa semangat dan nafas baru dan actually put people on notice Uh, kalau you tak perform, saya akan uh, singkirkan ataupun saya akan tukar portfolio. Saya rasa PM mungkin buat rumusan tersebut disebabkan mungkin dia rasa dari segi politik uh, ada perasaan yang bukan nak kata tak puas hati tetapi perasaan seolah-olah tidak ada macam saya sebutlah tidak ada satu uh, grip on the situation daripada Jemaah Menteri dan inilah uh, salah satu senjata yang ada pada perdana menteri mana-mana perdana menteri di dalam sistem kabinet uh, untuk uh, memberi satu nafas yang uh, baru yang segar uh, dan untuk memberi momentum dan kalau kita lihat sejak dua hari yang lepas ni banyak yang mula cakap tentang new government new leaf hmm. uh, new chapter yeah. so it is just uh, one of course operationally bawa orang baru dan kedua psychological untuk memberi boost kepada kerajaan. So dari segi itu saya rasa bagus. Yang kedua yang bagus adalah sudah pasti pelantikan menteri kewangan kedua untuk makluman pendengar di luar sekejap kami telah lama minta supaya Yamat Berhormat PMX melantik seorang menteri kewangan kedua sebab bagi saya saya berpandangan bahawa menteri kewangan ni bukanlah satu jawatan separuh masa. jawatan sepenuh masa dan tidak ada mana-mana sosok tak kiralah sosok itu Datuk Seri Anwar ke sosok lain yang boleh melaksanakan tugas secara total iaitu tugas Perdana Menteri dan juga tugas sebagai Menteri Kewangan. Ada banyak tugasan harian Menteri Kewangan yang perlu diselesaikan dan mesti ada seorang Menteri Kewangan kedua, dia tak boleh timbalan menteri. Sebab sebab dari segi punca kuasa dia mesti menteri penuh dan pernah berlaku sebelum ini ada Menteri Kewangan Tun Dr Mahathir malah Pak Lah Najib pun sama dia lantik Menteri Kewangan kedua yang ada menteri penuh seperti yang ada kuasa menteri penuh seperti Menteri Kewangan yang boleh melaksanakan tugas dan saya rasa itu adalah benda yang bagus dari segi spesifik dia Syaril um, saya melihat bahawa pilihan Datuk Sri Amir Hamzah Azizan adalah pilihan yang tepat Uh, walaupun hari itu masa episod dengan Ong Kian Meng, kita jangkakan bahawa datuk Sri Anwar akan, uh, saya jangkakan bahawa mungkin datuk Sri Anwar akan pilih daripada orang politik disebabkan mungkin uh, nak kena memuaskan hati parti-parti uh, yang ada dalam kerajaan paduan. Tetapi dia telah memilih uh, jalan yang kedua iaitu uh, untuk memilih seorang teknokrat supaya tidak ada seorang sosok politik ...yang duduk jawatan penting iaitu MK2, Menteri Kewangan Kedua. Dan dia telah pilih seorang yang mempunyai latar belakang yang luas. Dato' Syiak Almi Hamzah bukan hanya mantan ketua pegawai eksekutif... ...kepada KWSP ataupun EPF. Sebelum itu adalah CEO kepada TNB. Sebelum itu pernah juga di Petronas. Yeah. Jadi beliau ada pengalaman dalam pelbagai sektor termasuklah sektor... Tenaga, sektor uh, social security ataupun uh, keselamatan sosial, uh, simpanan, pelaburan dan juga sektor oil and gas. Uh, dan uh, saya melihat bahawa beliau adalah seorang juga yang membawa satu pengalaman yang sangat-sangat uh, penting kepada pembenahan, Iaitu the last post he had, which is EPF. Kita tak nak mengulas panjang lebar dalam episod kali ini, tapi saya rasa kalau ada satu benda yang perlu diberi penekanan, Syaril, adalah uh, social security ataupun keselamatan sosial. Sebahagian besar daripada rakyat kita uh, tidak ada jaringan keselamatan sosial ataupun social safety net. Dan saya rasa dengan pengalaman beliau di EPF, KWSP, beliau akan dapat melihat bagaimana kita dapat uh, mengubah uh, semula ataupun mengubah. Uh, sistem jaringan keselamatan sosial, social safety net uh, negara kita supaya sebahagian besar daripada rakyat yang tidak dilindungi akan dilindungi selepas ini. Sebagai contoh, daripada 36 juta warga emas di Malaysia, 26 juta daripada mereka tidak ada apa-apa pelindungan sebab mereka berada di luar sistem pencen kerajaan ataupun uh, luar daripada sistem pelindungan yang diberi oleh KWSP. Any thoughts, Syara? Ya, yeah, uh, dalam hal Datuk Sri Amir ni, saya sempat bekerja sikit dengan beliau lah waktu saya dalam pejabat Perdana Menteri. Uh, dan beliau adalah seorang sosok yang sangat-sangat dihormati dalam dunia GLC, GLIC. Uh, seperti mana KJ sebut, dia dah ada pengalaman di organisasi yang berbeza. Dan saya rasa bukan hanya dari segi keterampilan beliau, pengalaman beliau, reputasi beliau tapi dia juga seorang yang uh, telah mengalami uh, sedikit taste tekanan politik. Kalau KJ ingat dan ramai penonton ingat banyak tekanan untuk keluarkan KWSP, hmm. KWSP one off dan sebagainya lah. Uh, ICNA, IC all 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 these different issues yang suara-suara uh, tu sangat-sangat kuat mungkin dalam setahun setengah, dua tahun kebelakangan sebelum ini dan beliau dah tahu Uh, dapat pengalaman bagaimana nak mengurus dan dan bagaimana nak respon uh, kepada tekanan awam dan juga tekanan politik. So dia walaupun teknokrat dan tak ada pengalaman dalam pentadbiran kerajaan sebelum ini tapi uh, dia tidak bermula daripada sifar lah. Uh, beliau ada pengalaman dan pendedahan sedikit. Uh, saya uh, nak tambah apa yang KJ katakan. Uh, mungkin kekecewaan sedikit walaupun saya rasa uh, Datuk Sri Fadilah akan menjadi seorang menteri tenaga on top of uh, timbalan perdana menteri sorry, ya. sorry sebelum pergi kepada yang itu just nak settlekan uh, Kementerian Kewangan ni. Hmm? Ada yang mungkin tak uh, apa dibincangkan iaitu pelantikan Lim Hui Ying Sebagai timbalan menteri kewangan. Adik Keuangan. atau kakak? Adik. Adik, kepada Adik kepada Lim Guan Eng. Lim Guan Eng. So banyak percakapan lah dan kita akan kembali kepada analisa ini kemudian. Hmm. Tetapi banyak dari segi internal dynamic DAP yang melihat kepada jawatan-jawatan uh, tertentu diberikan kepada mereka yang uh, menjadi sebahagian daripada faction-faction yang sure. menyokong uh, contohnya keluarga Lim. Ya. Yeah. Uh, dah terlajak KJ bawa ke situ just very briefly uh, dan mungkin kita kembali kepada hal ni dalam soal parti UMNO. Tapi jelas dalam rombakan kabinet yang kita nak ulas lebih kepada kesesuaian dan uh, implikasi dasar kepada pentadbiran kerajaan uh, dan implikasi uh, implikasi image kerajaan tetapi macam kita katakan tadi ada dinamika politik dalam soal siapa yang dekat dengan individu mana dalam parti tertentu. Uh, yang akan mendapat tempat tertentu dan siapa yang tak dekat mungkin tak dapat itu maybe part of politics yang uh, kita boleh ulas secara ringkas. KJ dah sebut pasal DAP. Eh uh, apa yang saya nak katakan tadi ialah uh, sedikit kekecewaan melihat bahawa menteri yang saya fikir paling perform iaitu Yang Berhormat Nik Nazmi uh, walaupun tidak digugurkan tetapi portfolio-nya dipotong setengah uh, ataupun lebih setengah. Kerana beliau kekal sebagai Menteri Alam Sekitar, tapi agensi-agensi um, yang akan membantu ke arah target, sasaran Alam Sekitar dan juga perubahan iklim ini, agensi-agensi itu tidak di bawah dia. Soal air, soal uh, soal tenaga uh, ini adalah satu perkara yang mungkin um, saya harap tidak akan memberi kesan, tapi ada sedikit saya rasa terkilanlah uh, bahawa individu yang paling nampak jelas ada dasar. Uh, mungkin sekarang ini uh, kurang peranan yang akan diberikan. Syaril, saya nak pick up uh, kepada perkara yang dibangkitkan oleh Syaril tadi. Saya rasa tak ada masalah kalau kita nak uh, bahagikan tugas ataupun kementerian dan saya yakin bahawa di bawah Datuk Sifadillah pun hmm. akan ada usaha ke arah peralihan daripada Uh, penjanaan kuasa menggunakan fossil fuel kepada renewable energy ataupun uh, green energy. Tetapi dan juga mungkin itu dibuat dan didorong disebabkan faktor politik disebabkan Sarawak juga ada banyak usaha ke arah uh, penggunaan uh, penjanaan hidrogen dan sebagainya. So mungkin dari segi uh, politik dia ada juga perkiraan dari, daripada pihak PMX tetapi sayanglah sebab saya nampak uh, Nick Nazmi satu memang buat kerja dengan bagus. Saya rasa di KS kami sentiasa sebut Nick Nazmi sebagai the top performer lah dalam jemaah menteri. Dan saya melihat memang dua portfolio complementary. Hmm. Sebab kalau kita nak cakap soal uh, perubahan iklim dan Nick Nazmi baru sahaja pulang daripada COP28, persidangan uh, COP28 di Dubai. Uh, memang uh, masalah utama dari segi uh, krisis iklim ni datangnya daripada penjanaan tenaga kuasa uh, yang menggunakan fossil fuel itu antara macam saya kata lah cara pergi ke Dubai that's the main discussion point so bila kita ada kementerian yang mencantumkan isu tenaga ataupun penjanaan elektrik dan juga perubahan iklim nampak macam Malaysia ni memberi komitmen dan kita faham bahawa ini adalah satu perkara dua perkara yang berkait rapat dan mempunyai satu kementerian yang dapat menyelaraskan transisi daripada fossil fuel kepada renewable energy so saya nampak ini adalah satu tindakan yang walaupun kita faham dari segi politik tetapi one of the things that I I didn't like About the ya. cabinet reshuffle dan kita dah bincang tentang benda yang kita tak suka satu lagi benda yang tak selesai tak suka tentang uh, rombakan kabinet ni Syaril, adalah uh, pemisahan Kementerian Komunikasi dan Digital saya rasa uh, dia pecah uh, and disebabkan politik dipecahkan KKD juga disebabkan politik apa pandangan KJ tujuan dia pecah KKD sebab nak simpan Fahmi. Itu sahaja. Um, KKD sepatutnya satu kementerian. Dan uh, sepatutnya diberi ke, uh, sepenuhnya kepada... Satu individu. Satu individu. Dalam kes ini, Gobin. Tetapi oleh kerana PMX nak selamatkan uh, Fahmi, dia terpaksa pecahkan dan bahagikan kementerian ini kepada dua kementerian. Sebab saya tengok semalam, um, sidang akhbar yang dibuat oleh Fahmi Fazil. Dan dia menjelaskan apa agensi-agensi yang diberikan kepada kementerian digital yang baru di bawah Gobind Singh Dio. Dan saya tengok dia bagi MDAC, kabinet kabinet bagi MDAC, kabinet bagi agensi yang berkait dengan personal data protection, pelindungan data pribadi dan agensi yang berkait dengan pengurusan domain .my. Tiga tu saja. MCMC kekal di bawah Uh, kementerian Komunikasi di bawah Fami Fazil dan uh, apa DNB DNB belum lagi diputuskan belum lagi diputuskan yeah. masih lagi dalam perbincangan Kenapa perlu wujudkan satu kementerian bila kita wujudkan satu kementerian ni dia bukan Gobin Singh sebagai menteri dan dia hanya mengurus tiga agensi saja dia terpaksa replicate birokrasi termasuklah KSU, TKSU, SUB sampailah ke peringkat yang yang paling bawah sekali. Ya, memang dia pecahkan daripada kementerian lama tetapi ada jawatan-jawatan baru yang perlu diwujudkan. KSU um, perlu um, diwujudkan jawatan baru. The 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 point yang saya Trooper Pakatan Harapan akan cepat cakap ialah eh dulu saiz kabinet jauh lebih ramai. So KJ tak patut bangkitkan perkara ini sebab KJ serve dalam kabinet yang jauh lebih besar. Jadi soal ada ada duplikasi dan sebagainya it's not really a point you should bring up. Dari segi portfolio, cabinet full cabinet ah uh, full hmm. minister uh, cabinet yang sedia ada ni kurang satu saja hmm. dengan kabinet lepas dari segi jumlah keseluruhan anggota pentadbiran ya sebab timbalan menteri dulu ramai uh, agak ramai, ramai. Hmm. tapi dari segi portfolio right saya rasa hampir sama jumlah kementerian jumlah ke kementerian jumlah kementerian. menteri penuh right so bagi saya dan dan yang kedua uh, kalau dulu membuat kritikan tersebut tidak bermakna bahawa perlu mengulangi benda yang sama yep. terutamanya bila uh, usaha ke arah mewujudkan kementerian baru ni tak diperlukan hmm. i mean do you think it's necessary to split the digital and communication ministry saya tak rasa necessary KJ but uh, maybe sedikit perbezaan pandangan ialah maybe gobin boleh fokus pada ekonomi digital lah. So digital economy in and of itself adjacent kepada komunikasi tapi quite separate arguably. You can make it separate. Yeah. MDEC saya rasa satu agensi yang kadang-kadang saya rasa janggal kalau duduk bawah comms Because it's a lot more than comms. Memang right? kita ada perbincangan dulu sebab saya pun dulu Menteri Sains, Teknologi dan Komunikasi dan kita argue bahawa digital, uh, the development of digital economy should have been under MOSTI. Hmm. But certainly not now under three ministries. Kementerian Komunikasi sebab MCMC adalah undang-undang regulator regulator juga kepada digital. Dan lepas tu kita ada Kementerian Digital yang akan fokus kepada digital economy. Kita ada semua ataupun kebanyakan agensi-agensi pembiayaan untuk syarikat-syarikat pemula dan hmm. teknologi di bawah MOSTI. Hmm. Kita juga ada beberapa dana di bawah Kementerian Kewangan. Dan saya nampak dari segi pembangunan ekosistem digital sekarang ni semakin berpecah. So saya berpendapat bahawa uh, jika tidak kerana Fahmi Fazil, kita dapat uh, menjimatkan satu kementerian. Oleh kerana Fahmi Fazil lah, kita terpaksa mewujudkan satu lagi kementerian to save him. Uh, the other more positive spin ialah mungkin PM nak Fahmi fokus kepada government comms lah yang mungkin selama ini kurang sikit menyinar yeah. jadi bila dia fokus pada comms dia boleh buat kerja yang lebih baik JCOM pun sekarang dah di bawah Kementerian Komunikasi Saya so, so, tengok so, dia VC kata tak? selepas setiap jemaah menteri mesyuarat jemaah menteri PC. dia akan buat PC tapi saya uh, ramalkan dia akan ada masalah nanti dengan menteri-menteri uh, lain hmm. sebab kita pernah bincang uh, hmm. untuk melantik seorang jurucakap bagi kerajaan macam di Amerika Syarikat. Hmm. Tapi itu presidential system hmm. di mana presiden itu mempunyai da. kuasa yang yang sangat-sangat uh, uh, dipusatkan kuasa kepada White House. Walaupun ada uh, cabinet secretary ataupun menteri-menteri kabinet -menteri di Amerika Syarikat, tetapi dia lain. Yeah. Sini lain. Jadi kalau Fahmi nak cakap selepas hmm. uh, mesyuaratnya mesyuarat jemaah menteri berkenaan dengan hal menteri lain. Hal menteri, menteri lain. lain. Kalau yeah. saya menteri lain, yeah. I have a problem with that. Yeah. Yeah. Uh, sebab you satu, may not communicate it you, as well. you will not know hmm. what it's about dan apa lagi dia nak cakap oh hari ni kita dah ada tiga, uh, 30 memorandum jemaah menteri yang dibentangkan dan nanti menteri-menteri uh, akan uh, menjelaskan keputusan-keputusan tersebut uh, so bagi saya okay dari segi comms uh, kerajaan uh, memang jelas kan ini diletakkan di bawah FAMI Jabatan Perangan kekal di bawah uh, Kementerian Komunikasi tapi bagi saya lah hmm. uh, it does not justify tidak memberi justifikasi kepada penubuhan uh, kementerian baru. Jadi bagi saya um uh, pecah NREC dan pecah KKD ini adalah uh, to me things that I didn't like. Mm, so mine most more on the Enrec part walaupun mm. macam saya sebut tadi saya sangat sangat yakin Datuk Sri Fadilah boleh deliver juga dalam hal-hal yang diperlukan cuma dari segi politik lah saya menjangkakan kalau nak pecah pun Mungkin ni Nazmi boleh dipindahkan kepada satu portfolio lain yang besar. Bukannya dikurangkan skopnya. So I feel like Iromus you know uh, tidak reward hmm. seorang individu yang perform. But mungkin PMX ada kebijaksanaan beliau secara keseluruhan. Sebelum kita pergi kepada uh, merry-go-round amno ni. Mungkin hmm. uh, saya nak sebut satu berkenaan dengan KKM lah. Sebab sebagai seorang yang pernah berkhidmat di Kementerian Kesehatan Malaysia. Saya mengalu-alukan pelantikan Datuk Sri Dr Zulkifli Ahmad. Uh with due respect to Dr Zaliha Mustafa, saya berpandangan bahawa dalam orang um, um putih kata she was in over her head lah. With all due respect to her. Um and I think mungkin mungkin sebabkan disebabkan uh, first time MP um, dihantar terus ke satu kementerian yang besar, Kementerian Kesihatan Malaysia, Kementerian nombor dua dari segi perbelanjaan. Um, nombor satu adalah Kementerian Pendidikan. Uh, bukan senang. Tak kira lah pengalaman macam mana pun. Tetapi kalau tidak pernah ada pengalaman sebagai seorang ahli politik, right. penggal pertama at that level sebagai like. ahli parlimen at that level dihantar ke kementerian yang paling rumit sekali, Kementerian Kesihatan. Hmm. Uh, tak kira lah ada latar belakang sebagai seorang doktor perubatan you will struggle yeah. and she struggle. So saya melihat kembali uh, kembalinya Dr Zul sebagai satu pelantikan yang positif. Uh, saya tengok beliau uh, semalam pun uh, terus uh, membentangkan rang undang-undang kawalan merokok di Dewan Negara tak ada masalah. He just continued where he left off sebab pernah menjadi menteri kesihatan dan uh, ini penting sebab secara ringkas kita nak bincang saya juga risau sebab sekarang ni ada peningkatan kes COVID. Yeah. Dan walaupun kita tidak mahu kembali kepada langkah-langkah yang ekstrim seperti dahulu, tetapi saya rasa perlu ada beberapa langkah-langkah yang uh, perlu di diusahakan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia dan, dan saya Zoni nampak macam orang yang decisive lah. Dia decisive. Uh, a bit like a bit like you know uh, bekas menteri kesihatan yang duduk sebelah saya ni. Orang suka tak suka tapi dia decisive lah on what he wants to do. <laughs> yeah, So I so think yeah. Good, good timing. So good timing. And overall before anything uh, just, else? No, uh, just, just one other thing. Uh, again lah um, with all due respect. Saya rasa menteri jabatan Perdana Menteri yang bertanggungjawab kepada wilayah persekutuan ni. Uh, again uh, was to maybe save uh, hmm. Dr. Zailiha lah. Walaupun ada justifikasi untuk mewujudkan portfolio wilayah persekutuan kalau tidak kementerian wilayah persekutuan dia tidak kementerian dia, dia masih, masih bawah di, di bawah JPM dia tak nak wujudkan birokrasi yang baru mungkin disebabkan KKD dipecahkan, NREC dipecahkan. Dia tak nak wujudkan satu lagi kementerian yang baru. Hmm. Uh, tetapi ini uh, adalah soft satu landing. pelantikan <laughs> soft landing lah. Yeah. Uh, pelantikan yang agak agak, agak agak strange lah. Walaupun dulu Syahidan pernah jadi Menteri Wilayah daripada Perlis, Anwar Musa pernah menjadi Wilayah daripada Kelantan. Uh, tetapi mungkin uh, orang Wilayah Persekutuan mendahagakan hmm. seorang ahli Parlimen daripada Wilayah Persekutuan KL. Hmm. Uh, untuk menjadi menteri yang bertanggungjawab. I thought Joe Johari Gani yeah. uh, kalau dia tak dapat MK2 Johari Gani would have been better hmm. di uh, di JPM menjaga yeah. Wilayah persekutuan I don't yeah. know. Ya yeah. yeah, good segue untuk kita cakap tentang merry-go-round AMNO. Um, yeah, what do you think? Um I think ia adalah cerminan uh, that Datuk Zahid still holds the ring. I think uh, 100 yeah. I 100% agree with you. Itu itu bottom it, ladder. Yeah, yeah. you know why? Because uh, yalah kita dikejutkan dengan berita bahawa baru-baru ini Datuk Seri Zahid telah pun ad, uh, melalui pembedahan dan juga prosedur kita, doakan, perubatan. kita yeah. doakan yang terbaik yes. untuk untuk beliau yeah. of course there is no no doubt about that no, no cuma design. bila berita itu keluar yeah. ada tanda lah bila orang ada prosedur perubatan akan ada tanda tanya berkenaan dengan masa depan dia dalam politik adakah dia masih lagi akan terus sebagai presiden amur dan sebagainya you know what, dan politics sebagainya. can be harsh gitu yeah. yeah. even uh, walaupun kita banyak perbezaan pandangan untuk si Zaid But I like to think that was not the first thing we thought about lah. No, no. But it, Tapi it, aku, it was what people were talking. Yeah. You have to admit this. Yes, people inside, were I'm talking no, about that. Our so, no friends were texting and all. Uh, so uh, Zahid being the consummate political operator that he is, mm -hmm. bila dia dah dengar yang PMX akan buat uh, rombakan kabinet, mm -hmm. he probably thought to himself, this is my chance to Reassert. tell people that, you know, I'm walaupun here. saya telah melalui pembedahan... Uh, surgery baru-baru ni, I'm in charge. Yes. I'm not going anywhere. Dan yeah. I can move people around. Hmm. You timbalan presiden ke, you naik presiden ke, you tak selesa. I can I can pusing-pusing dengan you. Yeah. Yang constant is me. Hmm. Uh, Thanos. <laughs> <laughs> Yang lain semua, you timbalan presiden jadi uh, Mindef sekarang ni aku campak kau ke Wisma Putra. Kau naik presiden dulu uh, jaga uh, ni apa KPT saya eh, hantar you ke jaga askar yang you tak ada apa-apa pengalaman uh, keep people on the toes hmm. on on their toes so I thought it was uh, again yeah. another political masterclass from from uh, Datuk Syazahida lah. sure yeah masterclass is one Master, way to put it masterclass <laughs> but um, this uh, yang uh, apa komen berkenaan dengan timbalan presiden Amno hmm. ni saya nak cakap sikit lah berkenaan hmm. dengan uh, ada gunakan empat lah sebagai ya yeah, because because of yeah. that ya yeah. so untuk uh, makluman pendengar um, ada yang kata termasuk Wan Saiful dia yang share kata tadi dia nakal dia kata uh, Datuk Sri Hassan uh, demoted uh, turun pangkat daripada Mindef ke Kementerian Luar Negeri Wisma Putra dan uh, ini adalah tamparan hebat kepada uh, Mak Hassan lah. Dan juga ada yang cuba cover balik dan mengatakan bahawa contoh di United Kingdom, di Amerika Syarikat, jawatan Menteri Luar ni, Secretary of State uh, adalah jawatan yang paling kanan. Kalau di Amerika Syarikat, kalau Presiden letak jawatan, kalau... Timbalan naik, Presiden letak jawatan. The next in line in the order of succession is the Secretary of State. Dan di United Kingdom, uh, Foreign Secretary adalah antara four uh, great officers of state. So uh, mereka guna hujah tersebut. Dan yang kedua mereka kata Pak Lah jadi Menteri Luar selama 9 tahun. Dan akhirnya menjadi Perdana Menteri. Jadi jawatan ini tidaklah menjadi penghalang kepada seorang itu. Uh, mendapat jawatan yang lebih tinggi uh, pada masa yang akan datang. Saya nak jawab Charil bahawa itu memang semua betul. Dan saya masih lagi ingat bahawa bila saya bincang dengan uh, Tuan Abdullah Paklah berkenaan dengan pengalaman beliau sebagai menteri luar, yes, beliau kata memang itu tidak uh, tidak menghalang beliau untuk menjadi Perdana Menteri uh, Malaysia tetapi Pak Lah juga mengakui bahawa it made things politically difficult for him. Kenapa? Adakah sebab dia tak ada di Malaysia? Ha? Huh? Adakah sebab yeah. dia tak banyak masa di Malaysia? Tak banyak masa di Malaysia, dia tak ada ruang untuk ada touch point dengan public, dia hmm. tak ada ruang untuk ada touch point dengan political community. Uh, sekurang kurangnya menteri pertahanan ni tak dia ada camp camp tentera yang dia boleh melawat. So kalau dia pergi lawatan ke camp tentera, dia boleh je jumpa dengan keluarga tentera, dia boleh jumpa dengan masyarakat setempat, dengan dia ketua boleh jumpa bahagian ketua, kata. bahagian AMNO yang ada di camp-camp uh, tentera yeah. sekitar camp sure. tentera. Kalau you menteri luar, you nak jumpa siapa? You nak jumpa ketua AMNO bahagian Zimbabwe. I mean, you know, <laughs> club AMNO luar negara. Club AMNO luar negara. It, it, so politically of course, it is not Uh, bukanlah satu jawatan A sebagai menteri lah, luar not, yeah. yang memberi kelebihan political it's... capital. So there's no doubt about that. Dan saya rasa kalau betul-betul tanya uh, secara jujur kepada Mat Hasan uh, politically uh, saya yakin uh, walaupun mungkin dari segi public appearance dia akan kata of course this is uh, yeah, course. honor blah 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 yeah. tetapi dari segi politik ni of course dia dia akan uh, dia akan rasa sedikit kecewa lah. And beza juga KJ saya nak tambah uh, mungkin Lah setelah dia melalui pelbagai portfolio. Ya. Yeah. Right. Pendidikan, pertahanan, yeah. he's been he so was we went it. around, dia dah membina political capital. Uh, melalui kementerian-kementerian and then he went to foreign. Hmm. This is Baus a one tahun. year minister. Ya, yeah, baru setahun uh, belum sempat ni dah dah dipindahkan. Uh, tapi saya ada, ada, lucu sikit lah tengok kawan-kawan yang cuba cover line Cuba menerangkan ah. bahawa ini peluang untuk Mahasan berkenalan dengan pemimpin-pemimpin luar negara Eh dia dah kenal lah ramai pemimpin-pemimpin luar negara Ada oh, orang kata oh PM nak introduce Mahasan kepada kawan-kawan <laughs> dia yeah. Di peringkat antarabangsa supaya Mak Hassan akan jadi presiden UMNO... satu ketika nanti uh, dia yeah. akan kenal. Yeah. Okay lah, I mean yeah. you know good attempt The to good attempt to to, <laughs> to spin. try to spin this. Uh, but even they know what's going on lah. Yeah. Yang bercakap pun tahu apa yang sebenarnya uh, isyarat yang dihantar. It's I mean don't get me wrong dan saya sangat-sangat menghormati gawap gawai di Wisma Putra, di kementerian luar, tetapi politically speaking, yeah, politically, bukan so, soal kepentingan yeah. negara, yeah. Ta, yeah. it's negara. a very senior <laughs> ministry. Hey. Yeah. Yeah. Tapi Absolutely. politically speaking, yeah. uh, domestic politics, bukanlah uh, sesuatu yang yeah. uh, yang memberi kelebihan dari segi politik. Anyway, keje uh. untuk tutup. Uh, yeah, just the the last thing no. is this DAP thing lah. Saya nampak oh. ada sedikit uh, merry go round DAP ada sebut tadi tentang, sebut tentang adik Lim Guan Eng. Yang berhombat Lim Hui Ying, hmm. adik Guan Eng. Terus dapat jawatan Timbalan Menteri yang agak penting. Timbalan Menteri Kewangan. Lebih-lebih lagi sebab tak ada dua Timbalan Menteri di pembendaharaan lagi. Sahabat Syaril Dato' Sri Ahmad Maslan hmm. Madani telah pun dipindah kepada tim Menteri. Kenapa dia tak upgrade jadi Menteri saja? Dia dah berapa lama saja Timbalan Menteri ini. Ya, yeah, I mean... You know this this is one of those things lah. This why? is just one of those it's it it will be one of those mysteries in life. Why? Like you why? Uh, you know who killed JFK? You know why uh. isn't Maslan a full minister? It's yeah. just one why? of those so, antara misteri kehidupan. Dia antara uh, figura yang paling dikenali di Malaysia. You know orang-orang yang dulu balon dia sekarang dah suka kat dia. Yeah. He should be minister. Yeah, I agree. I agree. Yeah. I agree. Ya Walaupun hari itu saya gelak sebab Menteri Kewangan saya yeah. gelak lah. Tapi uh, hey. setakat you know I mean it can be many many portfolio. You yeah. will do no worse than some of the names we will not mention mm, mm. Uh, in this so, and previous campaigns. Yeah. Uh, just uh, on DAP ni saya nampak uh, satu uh, adalah uh, penyingkiran uh, Sivakuma, Sivakuma. Uh, Dan satu lagi adalah uh, Guan Eng assert himself bukan hanya adik dia tapi Steven Sim. Steven hmm. Sim saya rasa That seorang ahli politik yang yang bagus, is quite good dan saya nampak uh, especially uh, cara dia cuba berinteraksi dengan uh, dengan rakyat jelata sangat bagus dalam bahasa. Terutamanya kebangsaan. rakyat dia ada cuba image uh, mesra dengan rakyat melayu. Yes, yeah, it's yes. Quite clear. Uh, but but more importantly adalah uh, Steven Sim ini adalah Salah seorang yang datang daripada Lim faction lah. Hmm. Uh, Lim Guan Eng faction. He's not the OKM faction, not the <laughs> <laughs> oh, I think uh. we we'll get a WhatsApp message from yeah. Captain. But this. he's very strongly the Lim faction. So sure. ini uh, power play DAP lah. Yeah. Yang cuma uh, dia masuk ke satu kementerian yang bukan mudah ke je. No. Uh, HR Ministry ni, yeah. uh, Kementerian Sumber Manusia ni, satu kementerian yang tanpa kita terlalu membutirkan memang kementerian yang ramai Uh, ataupun banyak uh, bukan punca kuasa tapi interest groups. Kelompok-kelompok lah. hmm. uh, yang ada pengaruh. Jadi Steven Sim akan uh, menghadapi cabaran tersebut. Yeah. Yeah. Last thing on on cabinet daripada saya, Syaril adalah... Uh, ini of course uh, personal choice lah, pilihan peribadi. Tapi bagi saya lah, kalau saya ditawarkan... Uh, jawatan timbalan menteri dan saya pernah jadi I know you're about. menteri penuh i would turn it down regardless of the political circumstances because uh, one is personal i mean you know you, you you your career progression and all that bukan nak kata kita ni tamak ataupun kita pentingkan diri tapi it's also about you know your your personal career progression but most importantly it, it, ada tiga case dah benda ni berlaku satu samsul nasrah ini pada pembentukan kabinet tahun lepas. Dulu dia Menteri Penuh dan dilantik sebagai Timbalan Menteri Dalam Negeri. Kedua, baru ini dua kes lagi. Kulah Segeren yang pernah jadi Menteri Sumber Manusia sekarang ini dia ambil jawatan Timbalan Menteri, Jabatan Menteri, Undang-Undang dan Reformasi Institusi. Well done to Ram Kapa, by the way. Dia sendiri telah... Apa hmm. ...gugurkan uh, diri dia sebab dia tak nak ada tuduhan nepotisme ...sebab hmm. abang dia gobing jadi menteri uh, penuh. Hmm. But anyway, coming back to Kulasiagren, he was a full minister... ...now he accepted deputy minister. Mungkin itu internal DAP punya politik. Tetapi yang saya rasa agak sedikit sedih lah. Bukan kecewa, sedih sebab dia kawan. Noraini Noraini pernah jadi menteri penuh, menteri KPT, kementerian pengajian tinggi. Dan dia terima jawatan timbalan menteri wanita... KJ, itu Bagi saya, choice. dia lebih daripada dia pernah jadi menteri. Dia ketua wanita UMNO. That's what I'm trying to say. Ini personal choice takpelah. Ahli kalau you, wanita UMNO ni lebih sejuta. Kalau you personally accept yang you akan terima timbalan menteri dan pernah jadi menteri, that's your personal choice. Tapi dia bawa ya, jawatan cik, ketua ya. wanita UMNO Malaysia. Ya. Yang tak pernah uh, pegang jawatan saya rasa timbalan. Hmm. Dia di kementerian wanita pula tu. Hmm. Dan bukan saya nak compare dia dengan Nancy tapi... Ketua Wanita UMNO Malaysia. you know, And then Nancy of course she doing good job also. Tetapi dia datang daripada PBB. UMNO ni dah, hmm. dah, uh, tak tahu nak kata lah, dah uh, reduced in its power and importance sampai Ketua Wanita UMNO Malaysia, sayap, bukan sayap, tulang belakang parti yang penting, ketua dia, uh, dilayan begitu. Dan dia terima. Yeah. Kalau saya noraini, saya kata no. Yeah. I'd rather stay out. Yeah. Stay out. I I agree on this. I yeah. agree on this. Anyway. Okay, that's ada it. dua lagi benda yang uh, segmen yang agak panjang dua lagi kalau sempat kita just uh, sepintas lalu uh, Syaril. Satu adalah berkenaan dengan uh, laporan tahunan ni yang saya tengah tengok dalam media sosial. Banyak ahli-ahli parlimen daripada uh, kerajaan ataupun ahli-ahli parlimen yang menyokong kerajaan, ya. Sekarang ni kalau menyokong kerajaan dapat peruntukan sedang keluarkan laporan tahunan annual uh, report card mereka tunjuk bahawa mereka telah belanja uh, X% untuk uh, kemudahan awam. Mereka telah memberi sumbangan Y% kepada NGO-NGO setempat dan sebagainya. Dan ini diangkat oleh penyokong-penyokong kerajaan sebagai bukti yang ahli-ahli uh, parlimen ini, uh, dia kata bayangkan kalau ada 222 ahli parlimen yang boleh buat benda yang sama. Masalahnya bukan 222 ahli parlimen yang dapat peruntukan. Ya, dia tunjuk oh kononnya dia belanja 3 juta dan sebagainya. Ini duit untuk makluman pendengar yang mungkin tak tahu, duit yang dikatakan sebagai peruntukan kawasan. Inilah dia. Inilah dia. Jadi jangan terperangkap dengan silap mata ni sebab ini duit yang datang daripada kerajaan yang diberikan kepada ahli parlimen. So kalau ahli parlimen dapat duit tu, siapa-siapa pun boleh buat benda yang sama. Ya, sebab itu mungkin uh, ahli parlimen pembangkang daripada PAS dia tak ada pilihan lain laporan kad, kad laporan dia adalah saya telah hadir 36 kedui kahwin. Uh, maybe they can do more lah. They can be creative. Tetapi saya rasa perbandingan yang bukan apple to apple lah. Saya rasa di KS keluar sekejap, kita sekali lagi uh, menuntut supaya semua diberikan peruntukan yang sama rata. Uh, setuju tapi poin saya berbeza KJ. Uh, dalam semangat buat report kad ni, saya harap dalam masa ke semasa, kualiti laporan itu boleh lebih canggih lah. Maknanya kalau KJ uh, gelakkan sikit tadi banyak input driven uh, KPI, seberapa banyak kenduri yang saya dah pergi dan sebagainya. Output. Uh. Output pun mungkin sekarang uh, ahli parlimen kerajaan banyak output lah. Berapa banyak yang telah saya bagi. Bagi, ataupun, belanja. We need to get to a point mungkin uh, ada yang boleh mempelopori usaha di mana report card itu dilihat lebih outcome. Yeah. Apa sebenarnya yang telah berlaku pada kawasan saya. Apakah uh, yang telah berlaku pada keluarga-keluarga yang telah saya bantu. Uh, so, maybe itu satu cita-cita aspirasi. Crime has come us. down, more people exactly. have gotten out of poverty. Yes, more that's people, outcome. More kids are going to school, staying in school. Uh, Not how many beras yang saya sampaikan, uh, that's output. Bukan for me. NGO, 50 NGO dapat <coughs> uh, yep. rm ringgit daripada saya. Sure. Itu perbezaan output dan outcome. Correct. 101 daripada sure. KS. Sure. Uh, okay, good for this long section. Um, ada sikit lagi oh. nak, nak wrap up the the local politics This is the interview yang keluar ah. dari Straight Time Singapore yes. uh, Kebahaduli Sultan uh, Johor Saya rasa tak lengkap kalau kita tak sentuh tentang interv uh, interview tersebut uh, Saya rasa uh, interview ini adalah satu interview pembuka tirai hmm. Sebelum kebahaduli uh, akan mengangkat um, sumpah sebagai yang di-Pertuan Agong dan uh, saya rasa satu interview yang sangat-sangat uh, jelas uh, kebadiuli akan menjadi seorang aktivis agung. Apa dia aktivis agung saya? Ada. Satu agung yang akan beri pandangan yang spesifik yang ada kesan kepada boleh ada kesan kepada pentadbiran politik. Ya, yeah, yeah. So monarchy ataupun agong mungkin ada dua model of agong seorang adalah uh, agong yang uh, aktivis yang mengambil tahu yang nak tahu yang akan bagi pandangan uh, secara uh, regular mungkin pada setiap kali ada uh, pre-council ataupun uh, perjumpaan uh, perdana menteri menghadap Sri Paduka Baginda Yang di Agong dan model yang kedua adalah lebih kepada uh, hands-off dan uh, uh, serahkan uh, sebahagian besar uh, pentadbiran negara kepada Perdana Menteri dan mungkin tak berapa banyak memberi pandangan uh, kepada uh, Perdana Menteri dan juga kerajaan. Ataupun kalau bagi pandangan privately, bukan privately. dalam wawancara. Yeah. So uh, Sultan Johor Betul. kata beliau akan memburu semua orang yang korup, uh, ini bagus... Uh, dia, beliau juga telah uh, sebut uh, ni mungkin uh, yang uh, telah pun sedikit mengejutkan uh, pembaca uh, satu adalah berkenaan dengan projek projek HSR tapi saya rasa benda tu dah dijangka bahawa kebaduli nak melihat projek itu dihidupkan semula sebab akan membawa kesan yang positif kepada bukan hanya Johor seluruh selatan kawasan selatan Malaysia cuma Kebaduli juga minta supaya jajaran HSR itu diubah sedikit untuk melalui kawasan Forest City yang akan dibangunkan sebagai Special Economic Zone. Ya. Saya rasa dengan special financial, zone. special financial zone dengan keputusan special financial zone itu saya rasa permintaan uh, kebaduli itu can be considered ya sebab kalau dulu dibawa kepada forest city tak ada apa-apa di sana kecuali pembangunan yang biasa saja mungkin Uh, ada tanda tanya kenapa jajaran tersebut di bawah uh, Forest City but now there's a new initiative to make it a special financial uh, economic zone uh, mungkin di dipertimbangkan uh, sultan juga memberi cadangan bahawa SPRM dan Petronas uh, diletakkan di uh, bawah uh, yang di Pertuan Agong melaporkan terus kepada Yang di-Pertuan Agong dan bukannya ke Parlimen saya tengok jawapan daripada PM ni, receive a bit of undue criticism. Sebab PM kata Sultan Johor bebas beri pandangan, prinsip perlembagaan tetap dipertahan dan PM kata dia akan bincang. Dan ada yang mengatakan bahawa seolah-olah PM ni tidak memahami soal konsep Raja Perlembagaan. Tapi saya rasa Datuk Siano was being diplomatic about this. There's, that that was the correct answer. Takkan nak kata kepada uh, media, PM nak kata kepada media, oh no no benda ni adalah benda di bawah purview eksekutif uh, dan raja berperlembagaan seharusnya tidak campur tangan dalam hal ini. Saya rasa the correct thing to do in terms of um, um, bukan saja dari segi adab tetapi juga dari segi uh, diplomasi dia adalah kata yes kita uh, pegang kepada prinsip uh, raja berperlembagaan Uh, kita pertahankan tapi saya akan bincang kepada Yang di Agong maybe what PM can say to the Agong is uh, according mengikut undang-undang yang ada yang telah memberi punca kuasa kepada SPRM yang telah memberi punca kuasa kepada Petronas yang melaporkan kepada eksekutif dan juga ada laporan mekanisme laporan kepada legislatif uh, dan uh, jika uh, yang di Tuan Agong Tuanku memerlukan apa-apa maklumat boleh juga secara berkala memberi maklumat kepada uh, Yang Tuan Agong. I think you know, uh, Sultan Johor obviously pushing an idea and uh, now kita tengok bagaimana the diplomacy, uh, the the statecraft as I said of of uh, PMX uh, to make sure that he has a good relationship dengan Agong dan mereka ada persefahaman dari segi peranan eksekutif dan peranan Agong uh, sebagai raja yang uh, berada di bawah konsep raja berperlembagaan. Kenyataan PMX yang khusus uh, di sini uh, ialah uh, merujuk bahawa Sultan Johor hanya lontar pandangan, ya. kita boleh bincang, bagi saya tak ada masalah. Ia tak langsung menggugat kuasa dan peruntukan perlembagaan kita. Saya merasakan bahawa memang tak banyak ruang untuk PM mungkin terlalu tegas untuk mengatakan dia setuju ataupun tak setuju. Uh, terutamanya kalau dia kurang bersetujulah dengan pandangan-pandangan uh, bakal yang dipertuan agung sudah tentu jawapannya perlu lebih berdiplomasi dan ini memang menjadi satu peristiwa yang akan dipantau oleh ramai penganalisa politik apabila uh, uh, Sultan Ibrahim uh, naik sebagai yang dipertuan agung beberapa minggu lagi um, cuma saya rasa beberapa cadangan-cadangan yang tuanku uh, utarakan dalam wawancara itu membuka kepada sedikit perbahasan dan juga sedikit pemikiran di kalangan netizen tentang konsep raja berperlembagaan kenapa uh, conventions sedia ada ataupun undang-undang sedia ada lebih daripada convention ialah memberikan kuasa banyak kepada eksekutif banyak kepada parlimen kalau ia pun uh, ada uh, pemindahan kuasa daripada eksekutif uh, bagi saya mungkin penting untuk kita sebut di sini Uh, bagi mereka yang berpegang pada konsep demokrasi kenapa kita naikkan konsep eksekutif kenapa kita naikkan kuasa kepada parlimen kenapa ada cadangan SPRM lapor pada parlimen kerana semua ini sama ada PM ataupun dipilih ahli ahli parlimen oleh dipilih oleh rakyat yeah. so that is the point yeah. yang saya fikir perlu kita sebut untuk uh, sesiapa yang memikirkan apakah pandangan mereka yeah. uh, dalam uh, siapa yang patut lapor kepada siapa so i think that's important for us to just state here saya rasa juga politically the last point on this is that um ada yang juga berkata zaman Mahathir dia lebih uh, tegas mungkin dalam perkara ni. Uh, saya rasa everybody has their own style. One everyone has their own style dan kedua kita kena ingat juga the political subtext to this Sharil. Hmm. Dr Mahathir ada majority 2/3. Sekarang pun ada 2/3. Ya yeah, but you know the <laughs> dua per tiga sekarang ni is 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 not uh, is not his dua per tiga lah. Dan mm. dua per tiga ni juga datang atas esan titah yang dibuat nak mm. So uh, PMX berada dalam keadaan di mana dia banyak bergantung harap kepada naungan tersebut, yeah. naungan titah tersebut yang dia harap akan disambung oleh uh, Kebaduli Sultan Johor sebagai agong yang baru. So pendekatan tu mestilah berbeza sikit. Mm. Dia tak boleh confrontational sangat. Mm. Kalau dulu Mahathir confrontational sebab dia ada 23. So now it has to be handled a bit more delicately. Sure. Yeah. Yeah. Uh, sebelum kita akhir saya uh, Syaril mm. nak pay tribute sebab saya rasa penting keluar sekejap uh, kami sebagai generasi yang yeah, say still young generation lah dalam bahasa <laughs> walaupun uh, we're getting on tetapi um, saya berpendapat bahawa di keluar sekejap ni kita harus sentiasa kenang jasa dan uh, budi orang-orang lama Uh, we had two uh, passing recently of uh, two former cabinet ministers. Uh, big giants uh, in their day. Uh, dan saya rasa uh, tak lengkap kalau kita tak pay tribute. Uh, yang pertama, uh, Datuk Sri Chua Jui Meng. Hmm. One of probably the longest serving health minister. Night President uh, MCA. He's Lake. the first health minister I remember. Yeah. Hmm, I yeah. so think like nine that. years dia health hmm. minister, Menteri Kesihatan. Uh, dan uh, later in later life, he moved to PKR. Uh, but again, a, a giant in his day. And uh, the other one that kita nak pay tribute is uh, almarhum Tan Sri Datuk Sri Abang Abu Bakar uh, bin Datuk uh, Abang Mustafa yang uh, lama menjadi menteri di jabatan menteri di bawah Tun uh, Dr Mahathir dan lepas tu jadi menteri pertahanan, big figure in in Sarawak and was. Uh, timbalan presiden uh, PBB Parti Pesaka Bumiputera uh, Bersatu uh, again uh, a, a giant a political giant daripada Sarawak We pay tribute to to uh, these leaders yeah just a quick one KJ uh, looking forward to 2024 dalam konteks kerajaan saya rasa gelombang kabinet dan semua yang um, telah kita bincang tadi memberikan satu harapan bahawa 2024 boleh jadi satu uh, tahun yang lebih baik untuk kerajaan madani a uh, kita 2023 ni terutamanya pada bulan-bulan kebelakangan ada sedikit kritikan perasaan underwhelming yang mungkin membawa kepada rombakan uh, There's uh, there's you know maybe a good start a fresh start a restart a reset uh, dan saya nak sebut sepintas lalu kalau KJ sedar US Fed uh, bank pusat Amerika Syarikat telah menahan uh, kadar faedah untuk kali ketiga dan ada ura-ura bahawa mungkin akan menurunkan jadi ia juga akan memberi peluang kepada pengukuhan wang ringgit ataupun mata wang ringgit uh, pada tahun 2024. So maybe maybe 2024 proves to be a better year. Okey, kita akan break dan kembali selepas ini. Mentabi urus perniagaan anda lebih mudah dengan iCompany. Serius? Kini dengan iCompany Accounting. Mudah, cepat dan senang. Tak payah nak pening kepala. Segalanya di hujung jari anda. Daftar sekarang di www.icompany.my Selamat kembali ke Audiosia Keluar Sekejap yang mana episod kali ini dibawa khas oleh iCompany Malaysia. Season Finale. Season Finale ini, uh, walaupun ada dua lagi episod bonus, dibawa khas oleh iCompany Malaysia. Sebelum ini dia aplikasi web, aplikasi sesawang, company secretary, cosec, digital cosec. Tapi sekarang iCompany Malaysia uh, tampil dengan satu produk baru, iCompany Accounting. Membantu dalam soal-soal uh, perakaunan yang sesuai pada hujung tahun lazimnya. Uh, untuk pendengar-pendengar keluar sekejap, ada tawaran istimewa. Uh, bagi mereka yang um, masuk kepada website uh, iCompany ini akan ada tawaran-tawaran uh, tertentu yang lebih murah daripada lazim. So, jemput ke iCompany.my. Uh, KJ, secara ringkas nak sentuh dua perkara antarabangsa uh, iaitu soal uh, kita kembali kepada genocide yang sedang berlaku di Gaza di mana sekali lagi. Secara uh, uh, just uh, on genocide ni at this moment dalam keadaan hari ini sebab saya tengok Syaril saya juga pernah tapi Syaril rajin juga hadir majlis-majlis uh, yang dianjurkan oleh kedutaan Amerika Syarikat ataupun uh, uh United Kingdom would you attend the function right now uh, no I oh, would actually have. ada ada jemputan-jemputan you refuse uh, i've just ignored them lah i refuse lah i refuse to go yeah. um, and that's just my choice no. selagi saya rasa mereka facilitate yeah uh, and especially the us and tell us why kerana pada majlis keselamatan ada satu uh, majlis keselamatan pbb ada usul untuk menghentikan ataupun membawa pada gencatan senjata dan mereka syarikat gunakan kuasa veto kemudian bawa kepada perhimpunan agung general assembly di mana semua anggota-anggota UN PBB iaitu semua negara lah lebih kurang uh, yang akan hadir mengundi dan 153 negara voted in favor menyokong resolusi usul untuk gencatan senjata sementara 10 negara uh, telah mengundi menentang resolusi itu dan siapakah 10 negara itu Ya, yeah, shall we do the uh, yeah, the, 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 the hall of, shame. of shame. Yeah, yeah. Austria. Hmm. Uh Czech Republic Guatemala, hmm. Israel obviously, Liberia, Micronesia, Papua New Guinea, what? <laughs> Paraguay and the United States. Yeah. Yeah. 23 Epstein tak undi. Termasuk UK lah, UK Epstein, right? Epstein uh, ni, yeah. uh, abstain ni uh, shame dia, jugalah tapi uh, tak tak shame tak sangat lah. sampai level. Tak tak shame sampai yeah. I mean <laughs> I'm just perplexed what what leverage they have on Micronesia and Nauru. But uh, Micronesia and Nauru and all these small island nations, mm. specific island nations, memang daripada dulu sentiasa akan follow yeah, Israel yeah. punya ni. Uh, I know this because I listened when I was younger kepada Norman Finkelstein. Norman Finkelstein, Finkelstein yeah. Uh, one of the, uh, memang consistent lah. Mm. Seorang yang walaupun berbangsa Yahudi, tetapi sangat-sangat anti-Israel. Yeah. Uh, dan pro-Palestin lah dalam soal, uh, soal ini. Um, so you know satu lagi bukti bahawa negara-negara yang telah dinamakan itu tak banyak tetapi kuasanya besar terutamanya Amerika Syarikat dan sekutu-sekutunya walaupun uh, Resolusi ini, usul ini telah pun diluluskan dengan majoriti yang besar, 153 yang telah undi. Tetapi malangnya, di dalam sistem Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu, uh usul daripada perhimpunan agung itu tidak ada ya, kuasa kuasa undang-undang. It's not legally binding. So kalau di Majlis Keselamatan which is a smaller forum uh, yang ada lima permanent members ataupun ahli tetap uh, dalam Majlis Keselamatan iaitu Amerika Syarikat, Rusia, China, Perancis dan juga United Kingdom, kalau mereka dan ada juga ahli-ahli uh, tidak tetap yang hadir uh, secara rotation kalau mereka buat keputusan dalam majlis keselamatan, ia adalah satu yang legally binding. Maksudnya menjadi undang-undang antarabangsa yang perlu dipatuhi. Tetapi dalam majlis keselamatan, hanya satu veto saja yang diperlukan untuk usul itu gagal. Dan veto itu diberikan kepada lima negara saja. Lima negara yang menjadi ahli tetap. ya, UK, US, Russia, China dan juga Perancis. Dan ...ini semua adalah pemenang kepada uh, Perang Dunia Kedua. Ini sistem antarabangsa, undang-undang antarabangsa kita... ...masih lagi berada di keadaan yang sangat lapuk... ...yang memberi kuasa veto kepada lima negara yang telah... Uh, uh, ...menang pada Perang Dunia Kedua... Uh, ...walaupun uh, kerusi China pada waktu itu uh, diberi kepada Taiwan... ...dan uh, pada tahun 70-an, Bekuan 70-an diserah kepada... Uh, ...The People's the Republic China. of China yeah. ataupun Beijing... Uh, but that's essentially the international order. So bila macam Syariah kata, dibawa ke majlis keselamatan untuk ceasefire, hanya satu veto saja daripada mereka syarikat yang telah menggagalkan uh, usul tersebut dan terpaksa bawa ke Perimpunan Agong. Walaupun di Perimpunan Agong, ada Uniting for Peace Resolution yang kononnya dahulu digunakan pada tahun 50-an dan sebagainya yang boleh override Ya tetapi sebenarnya dia tak ada kuasa uh, seperti mana yang di diwar-warkan. Dia tak ada kuasa untuk override, dia tak ada kuasa undang-undang uh, yang uh, has the force of international law like uh, UN Security Council uh, resolution. So, Cheryl Sad, what do you think? Sad dan saya tanya KJ episod lepas, kenapa uh, mereka tak menyokong? Apa rasional yang mereka boleh beri pada diri sendiri kenapa tak menyokong gencatan senjata sedangkan ramai yang sedang Uh, dibunuh besar-besaran tiap-tiap hari, tiap-tiap minit. Uh, dan dan saya rasa bila saya baca balik hujah-hujah yang tak boleh pakai, ialah oh kalau kita buat gencatan senjata maka Hamas belum cukup lemah. Uh, maka kita kena teruskan, kita kena izinkan Israel terus mengebom dan saya mendengar analisa seseorang eh uh, bahawa jumlah bom yang Israel turunkan di Gaza pada satu hari melepasi Uh, jumlah bom yang diletakkan ataupun di, dilontarkan oleh mereka syarikat waktu perang di Afghanistan. Yeah. Uh, so the whole time, all the, the the total bombings in the entire period in, in Afghanistan in a year lah at least, uh, if not entire period in one year uh, is superseded, surpassed by one days bombing by the Zionist regime every day in Gaza. Hmm. Yeah. Jadi uh, tak apa. Uh, saya rasa uh, yang bagusnya kalau boleh sebut istilah bagus ialah media sosial mendedahkan. Uh, dan ramai dah orang yang sedar hipokrasi yang yang kita lama dah tahu tentang kuasa-kuasa uh, tertentu. Dalam mood orang tengah marah dengan kuasa-kuasa besar ni, ada juga satu kematian yang berlaku minggu lepas, Henry Kissinger. Hmm. telah meninggal dunia. Saya <laughs> ada baca uh, berita tentang uh, kematian beliau sebab uh, mulanya uh, bila kematian itu dilaporkan ramai pemimpin-pemimpin dunia yang telah memberi tribute kepada beliau hmm. sebagai one of the foremost statesman of the 20th century tetapi mood tersebut telah yeah. berubah 180 darjah <laughs> 180 darjah dalam uh, dalam tempoh yang sangat singkat uh, dan uh, banyak uh, yang memberi rumusan bahawa dia adalah seorang penjenayah perang ya yeah. yeah there's no romanticism <laughs> from yeah. my side So um, I, I, I thought it was interesting because he, he died within this prevailing mood also mm. Uh, mm -hmm. where lebih ramai orang see big powers for what they are. Sure. You know? sure. Uh, and, and there's no romanticizing of, uh, of uh, anyone as mm. a great diplomat when, mm -hmm. uh, they, or like when, they, when they presided over uh, the indiscriminate uh, bombing and killing of uh, innocent people. Correct. Yeah. So, uh, what else yang kita nak bincang dalam segmen ringkas ini? COP uh, mungkin secara ringkas. COP uh, ataupun COP? COP. COP. COP 28 yang kita dah bincang dua tiga kali uh, dan menteri kita bawa pulang. Um, finally, dah ada agreement ataupun consensus, kenyataan akhir lah daripada COP 28... Yang um, ada kontroversi sikit kerana tidak pergi sejauh uh, beberapa aktivis-aktivis mahukan untuk mengatakan kita akan tamatkan uh, menggunakan fossil fuel. Dia tak kata phase out ni? Dia tak kata phase out. Uh, dia kata transitioning away from fossil fuels in energy system in a just, orderly and equitable manner. Just, orderly and equitable ni penting lah. Dengan cara yang adil, dengan cara tersusun. Tersusun tu apa maksud dia? Uh, dan juga uh, I guess adil, equitable. Um untuk mencapai target uh, net zero pada 2050 konsisten um, dengan sains. So that's basically the crux of the statement. Uh, yang positif KJ ialah apparently, I didn't realize this, uh, ini kali pertama fossil fuel dinamakan uh, secara khusus, saya pun yeah. terkejut. Sebagai satu punca yang utamalah yang mencemarkan udara dan menaikkan suhu. Uh, so, I think it, went, it didn't go as far as people wanted, some people wanted, tetapi ada progress lah. Fossil fuel, bahan api fosil ni. Uh, I suppose the main one is oil lah, oil. Hmm, dan a bit of gas too. Ada, uh, I'll come to that. Yep. Ada. And coal. Usa, uh, coal is also a fossil fuel. Yes. Uh, arang batu juga adalah uh, bahan api fosil. Mm -hmm. uh, ini semua memberi kesan kepada krisis uh, iklim yang kita hadapi dan uh, memang ada satu harapan hmm. di kalangan hmm. aktivis. Dan juga di kalangan sebahagian besar daripada negara-negara uh, untuk melihat dalam kenyataan yang keluar daripada COP28 ini jelas menyatakan phasing out. Maksudnya ke arah tak dihampuskan penggunaan hmm. uh, bahan api fosil. Yeah. Uh, tetapi uh, seperti mana yang kita sebut dalam episod sebelum ini ada usaha daripada negara-negara pengeluar hidrokarbon. Hmm. Terutamanya daripada negara uh, Teluk, uh, negara Arab yang tidak mahu ada uh, disebut bahawa phasing out uh, dan seperti mana yang Syaril sebutkan tadi dia sebut bahawa uh, transition away ataupun uh, transisi daripada penggunaan bahan api fosil uh, kepada renewable. Uh, cuma ada yang juga rasa terkilan uh, sebab um, satu lagi uh, loophole ataupun satu lagi uh, istilah yang telah pun dimasukkan dalam kenyataan tersebut adalah transitional fuels, which is code for fossil gas. Hmm. Uh, so tadi Charles sebut bahawa gas juga adalah bahan api fosil, yeah, dia uh, datang daripada punca yang sama uh, seperti minyak. Uh, tetapi uh, sebenarnya gas juga adalah uh, sesuatu yang memberi kesan uh, kepada uh, alam sekitar. Jadi uh, bila disebut transitional fuel, uh, sebenarnya it refers to LNG lah. Sure. Dan that is a win for the fossil the fuel industry. Uh, ini memberi uh, legitimasi kepada uh, gas burning. Uh, on the basis that it pollutes less than coal yeah. uh, although lng may actually be worse uh, because of leaks i see oh yeah uh, methane that's leaks true. that's true uh, so uh, saya rasa ini antara benda yang uh, menjadi loophole yang uh, mengecewakan sebahagian daripada aktivis-aktivis yang uh, mengharapkan satu komitmen yang lebih jitu yang lebih tuntas uh, ke arah phasing out uh, satu lagi yang uh, saya nampak tidak ada dengan jelas adalah uh, berkenaan dengan pembiayaan ya uh, duit ataupun dana yang diperlukan untuk uh, memastikan bahawa mitigasi adaptasi kepada climate change ataupun kepada uh, perubahan iklim dari segi uh, dana yang diberikan untuk loss and damage ataupun kesan yang memudaratkan yang datang daripada perubahan iklim banjir dan sebagainya walaupun dalam kenyataan tersebut disebut bahawa akan ada trilion trilion US dollar ke arah perbelanjaan untuk kesan-kesan mudarat daripada krisis iklim ini tetapi ia gagal. Uh, dari segi uh, specific numbers uh, bila uh, duit ini akan di uh, diberi kepada siapa untuk siapa dan bagi tujuan apa uh, dan saya rasa tanpa specific commitment dari segi pembiayaan untuk mitigasi dan adaptasi berkenaan dengan krisis iklim ini uh, saya rasa uh, well it's all talk lah until uh, you show me the money yes uh, sebab itu kita juga sokong dan suka bila yang Muhammad Nik Nazmi membangkitkan isu funding dan financing ini dalam kenyataan-kenyataan uh, beliau di COP dan juga dalam mesyuarat-mesyuarat beliau di COP dan saya rasa komuniti antarabangsa dah mula memberi tekanan kepada negara-negara yang maju untuk lebih committed dalam soal melaksanakan janji mereka. Selama ni pun dah janji dah dalam tahun-tahun kebelakangan ni semenjak Paris I think they already said something around uh, committing funds uh, untuk bantu mungkin ini satu lagi langkah uh, ke arah merealisasikan janji tersebut. So kita harap COP29 yang saya dipahamkan di Azerbaijan. Oh. di Azerbaijan. Are you going? Uh, Baku, that's a capital yeah, of Azerbaijan. Yeah, why not? Why not? Why not? Insya-Allah yeah. kalau ada rezeki boleh pergi. Uh, boleh membawa pada progres khususnya dalam hal uh, funding dan financing. So, uh, uh, untuk kita rumuskan segmen ini, apa yang saya nak melihat Nik Nazmi buat? Kita masih lagi cakap tentang COP Um, disebabkan transisi penjanaan kuasa itu telah pun diambil daripada kementerian beliau dan diserahkan kepada Datuk Sri Fadilah, saya nak melihat, uh, maybe Nazmi fokus more on climate adaptation sebab benda tu saya rasa kurang uh, mendapat uh, perhatian walaupun dia buat tetapi kurang dapat perhatian uh, iaitu bagaimana kita boleh hidup dengan uh, perubahan iklim. Uh, so, mungkin dia uh, disebabkan sebahagian daripada kementerian dia dirampas. Dia boleh minta pampasan daripada uh, PMX. Loss and Damage Fund. A loss and Damage Fund. Bagi saya dana untuk saya bagi kepada masyarakat setempat, kepada masyarakat orang asli, kepada syarikat-syarikat uh, mikro, uh, kepada kawasan-kawasan perumahan. Uh, kepada NGO yep. untuk kita adapt kepada climate change that's what i would advise nick nice me to go up to pm and say i want my loss and damage fund for taking away half my ministry uh, i would add to that dan mengatakan bahawa beliau juga boleh fokus kepada pasaran karbon mm uh, the carbon market is one big area yang sekarang ni kalau ada silver lining um, portfolio nya kurang dia boleh fokus to these two three matters lah uh, you said around climate adaptation i say around carbon uh, market The carbon trading market sebab kalau dia jaga perhilitan, yang saya faham dia still jaga perhilitan lah. Uh, just one you know example where uh, dalam dalam proses untuk menggunakan kita sebagai negara kita sebagai carbon sink, uh, beliau boleh lebih fokus ke arah itu. Tapi dia perlukan banyak Depan penyelarasan negeri. dengan state government ya, lah ya. sebab so, uh, apa hutan ni semua di bawah uh, kerajaan negeri. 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 Tanam, Tapi dia akan menguji. Dia uh, ke, uh, yeah. kebolehan Daya Nazmi. tahan Nazmi, yeah, so daya tahan. tahan. I I I say this lah, just as a closing remark. Um, I think the sympathy points will be with him. And kalau dia boleh menunjukkan kekentalan uh, setelah apa yang beliau lalui sekarang ni dan perform sebagai menteri yang kecil sikit portfolio dia, I think he'll get a lot of respect in the entire political class. Yeah, yeah. yeah. Um kita akan kembali selepas break ini dan uh, sekali lagi kita ucapkan terima kasih kerana episod ini dibawakan khas oleh iCompany. Pilihan yang tepat untuk business owner yang bijak semestinya iCompany alami perkhidmatan digital kosak yang sebenar kini dengan perkhidmatan perakaunan juga dengan harga yang berpatutan tiada kontrak tiada komitmen tiada charge charge lain segalanya di hujung jari anda daftar sekarang di www.icompany.my selamat kembali ke episod ...keluar sekejap yang terakhir selain daripada episod-episod bonus kita... ...yang kita akan keluarkan minggu depan. Episod kali ini dibawa khas oleh penaja yang menjadi penaja sebelum ini... ...iCompany. iCompany adalah sebuah syarikat yang membangunkan aplikasi... ...sesawang Company Secretary yang bertujuan untuk memudahkan pengguna menubuhkan syarikat sendirian berhad dan kini i company telah bangunkan i company accounting iaitu cloud based accounting sistem perkaunan berteraskan awan yang sepenuhnya dibangunkan oleh anak-anak tempatan dan anda boleh mengakses i company accounting di mana saja dan segalanya di hujung jari anda dan sekali lagi ada berita baik untuk pendengar dan penonton keluar sekejap bagi mereka yang memiliki perniagaan sendirian berhad. Sekiranya perniagaan anda memberi impak kepada masyarakat, komuniti dan Malaysia secara amnya, we want to hear about it. Anda boleh mengirimkan email kepada connect at icompany.my dan terangkan story anda bagaimana anda dan syarikat anda merintis kemungkinan dan memberi kesan ataupun impak kepada masyarakat setempat. We want to hear your story. Dan sekiranya anda dipilih, your company anda akan dihubungi oleh pihak I company dan akan mendapatkan pertukaran kosek kepada i company secara percuma anda tidak perlu membayar RM499 untuk tukar kosek kepada i company you want to hear a great story about how your company is impacting your local community or the country kita akan waive your fee to transfer to i company as your kosek dan tawaran ini sah sehingga 25 Disember sahaja rebutlah peluang ini khas untuk pendengar keluar sekejap Yo, Saril you know, what fm training is really showing yes absolutely yeah, got the way you uh, sell it the sauce. Huh, the sauce ha there's the sauce i don't have that enthusiasm yet. yeah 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 wow what is this <laughs> this is what we want what is this, this for is... listeners who can't see we have some i not apa ni Saril uh, dua anugerah Wow. ataupun dua pengiktirafan satu daripada YouTube ya yeah, finally kita mencapai pada waktu itu uh, sasaran bukan sasaran mencapai melepasi jumlah 100,000 yeah. pelanggan yeah. subscriber kepada channel YouTube sekejap yeah. eh, YouTube call it, call it, keluar sekejap InsyaAllah. <laughs> <laughs> YouTube keluar sekejap sekarang ni dah lebih 250,000 yeah uh, but this is the plaque I guess plaque, yeah, yeah. plaque uh, for thousand tapi sebenarnya kita juta. kita tak bau hati dengan YouTube ni. Sebab kita terpaksa pinjam plat orang tau. Kita tak dapat sampai hari ni tau. <laughs> And we but tanpa yeah, kita dapat untuk dia. ni. Come on Google. Uh, uh, please send uh. us the real the real deal. Yes. Uh, dan kita berani buat mengenai sebab memang kita ada 250,000 subscribers. Um wow. the other one adalah anugerah daripada Shock Awards, hmm. satu um annual podcast awards yang dianjurkan dan kita menjadi juara wow. setelah dipilih yeah. oleh uh, pendengar di luar sana menjadi podcast independen sebab dia independen daripada syarikat yeah. I think we can mention quote, the syarikat Uh, oh, okay. A, that A. So syarikat A, A. A. Uh, <laughs> sebab dia tak sponsoring kita lagi kan? No, so, what no what? sebab saya dengan... Uh, oh, I see. Dia ada shop. Dia ada shop. Okay, that company, uh, yeah. dia ada stable of podcast. Dia ada banyak podcast bawah je nama A itu. Yeah. Uh, tapi uh, kita mendapat daripada kategori yang bebas daripada company itu, syarikat itu, naungan itu dan kita menjadi juara di independent um, um, podcast kategori. So, uh, sekarang ni kita boleh uh, kenalkan Kluas Kejap sebagai award winning podcast that, that will be a factual statement, <laughs> a factual, statement. <laughs> a factual statement But thank you Terima yes, kasih kepada yes, yes, yes. You know we wouldn't have uh, done this No chance yeah. Without the support Tanpa sokongan daripada pendengar dan penonton Setia kluas Kejap um, Saya sangat-sangat berterima kasih kepada hmm, semua Saya juga kami berdua uh, Sebab untuk segmen terakhir ni kita nak ada segmen reflections sikitlah. Ni uh, macam raya lah, sebelum raya. Uh, ah yeah, ya. hujung tahun. Ya, yeah. hujung tahun kita nak apa? <laughs> ada nostalgia uh, Nostalgia sikit, sikit. Uh, dan sempena dengan nostalgia tu we we really want to uh say thank you to everyone who have who has uh, listened and support supported uh, Keluar Sekejap It's been That's a journey. Right. And It's thank you to a... to our sponsors. Dan kalau ada um siapa-siapa yang nak Uh, menaja Kelas Kerja untuk tahun depan uh, bolehlah menghubungi email ataupun uh, nombor yang tertera di bawah di show notes. Uh, reach out to our business director. Is he called business director now? I Sadara, guess you just said it. Yeah, yeah, saudara Ibdlah Isha. <laughs> can't yeah. call him Ibdlah. Let's call him by his real name Ibdlah Isha. Ibdlah Ibdlah Isha. Uh, and uh, please talk to him about sponsoring and and being a partner of Kelas Kerja. So yeah, one. One year? Not, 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 not no, not year? not five year, the year March, but ah, 2023. Yeah. 23 75 episodes by the end of it? Yes, 75 episod kalau tambah dengan 2 episod bonus yang akan datang uh, berapa hari atau seminggu <coughs> lagi. Uh, how's your 2023, Bin? Sebelum kita cakap pasal close sekejap. I, I don't know. I mean... Sebahagian besar dari segi kerja lah, Syaril. Hmm. Walaupun ada tugas-tugas ada dan kerja-kerja lain... Uh, tapi sebahagian besar daripada kerja, especially my intellectual bandwidth, hmm. has been on keluar sekejap. Hmm. What about you? Similar. Yeah. Yeah. Has yeah, a lot of it has been on this. <laughs> walaupun mungkin dari segi masa yang kita luangkan a few hours a week. Tapi... Actually... Yalah... Um, nak memikirkan apa nak sebut... Yeah. The night before... Thinking a bit... Dan sebagainya... Yeah, the night before... I'm the hour before... <laughs> Just reflecting... <laughs> on what we might say... The next day kan... Um, yeah. Or whatever... The next phase... Um, jadi... It's been a surprise... Dan... But, dan uh, adakah... Uh, bila kita baca berita ni... Syarel... It's different now... Because every time I read the news now... I'm thinking... Oh maybe I should get in touch with the team or talk to Cheryl. maybe this is something that we can feature on KS. Yeah. So cara kita memproses berita pun berbeza. Uh. Kalau dulu mungkin cara lain sebagai kita sebagai ahli politik, sekarang ni kita sebagai penganalisa dan platform ataupun channel untuk kita luahkan apa-apa itu adalah lazimnya di close kejap. Yeah. Uh, so yeah the, the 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 thinking process changes but I I wanted to nak mulakan sikit tentang proses reflection ni. Um of course last night <coughs> I said I reflected about the reflections I wanted to share. Satu KJ lah perasaan saya peringatan bahawa rezeki itu ditahan Tuhan. Uh, and why I say this is because pada permulaan 2023, apabila KJ dibuang, uh, saya digantung. Pada saya kedua-dua dibuang lah. Um, ada persoalan dalam diri saya sendiri juga, where do I go from here? Uh, apa yang akan saya buat? Uh, adakah saya akan dilayan sebagai you know uh, pariah uh, yang tidak akan di, diberikan apa-apa ruang untuk meluahkan perasaan ataupun uh, mencari makan cari rezeki dan sebagainya am i already persona non grata um dan saya amat-amat bersyukur uh, kerana dalam masa yang singkat uh, sekarang you know, we've got this two awards alhamdulillah it's, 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 bukan pasal award lah tapi dia simptom ataupun simbol kepada Uh, there is life outside politics and after politics saya bersyukur atas kawan-kawan uh, yang ada friends some of them are in this room with us uh, yang sanggup bersama dengan kita terutamanya KJ pada saat-saat yang belum pasti kita akan jadi relevan yeah um sekarang ni mungkin yeah we have a bit of a brand which you know we still have to maintain uh, tapi ada waktu tertentu di bulan Januari di bulan Februari when perkara itu belum jelas Dan uh, and we had friends uh, who stuck by us. Jadi saya rasa uh, satu satu perkara yang membuatkan saya amat-amat bersyukur lah atas uh, apa yang Allah Ta'ala lorongkan. I don't know where we go from here. Um, we can talk about that later. Tapi upon reflection, 2023, you know, it could have gone south, KJ. But I think Alhamdulillah it's gone well. Ya, yeah, uh, rumusan 2023 ni. Saya juga mengambil sikap yang agak philosophical sebab we've pretty much lost everything in in the sector that we were involved in saya ligantung saya dipecat daripada parti and kita boleh je ambil beberapa jalan yang berbeza-beza tetapi keluar sekejap ni antara jalan yang masih lagi mengekalkan kita dalam dunia politik. Hmm. Dan mungkin mengekalkan kita dalam dunia politik on our own terms now. Hmm. Kita dapat cakap apa yang kita nak cakap, kita tidak dikekang oleh pandangan pasukan pandangan parti dan saya sangat-sangat tersentuh dengan impak yang kecil yang dapat kita beri kepada orang yang minat dengan isu semasa politik, ekonomi, terutamanya uh, dalam kita mendidik antara satu sama lain. I always like to see Kluas Kejap not just sebagai platform perbincangan tetapi platform untuk mendidik bukan kami yang mendidik pendengar tapi kami juga hmm. mendidik diri sendiri. sendiri, membaca, uh, membaca. dan uh, saya rasa memberi perspektif yang sangat-sangat uh, luas berbanding dengan perspektif yang diambil sebelum ini sebagai orang politik yang mungkin hmm. tak sempat uh, baca semua sudut pandangan, yang tak sempat untuk proses dan mendengar semua uh, sudut pandangan. So I, I'm very thankful for that I suppose dan I don't know about you Syaril tapi saya tak tahu mana Keluas Kejap ini akan pergi. Uh, saya tahu yang kita akan commit untuk setahun lagi uh, Keluas Kejap insyaAllah. Uh, tahun 2024 <coughs> ada beberapa produk baru yang kita hmm. akan kenalkan di pasaran nanti. Uh, tetapi sangat uh, juga terharulah sebab Keluas Kejap ni dah jadi greeting Orang dah tak kata uh, ada yang tak bagi salam pun Dia just eh keluar sekejap. Ya. Yeah. Okay. Yeah. <laughs> Share ada tak? Dia nampak uh, je kata eh keluar yeah. sekejap, keluar yeah. sekejap. You yeah. know. Betul. It's just a greeting now. It's a greeting and <laughs> saya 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 tak mungkin KJ uh, ada pencapaian yang lebih luas daripada saya sebelum ini, tapi I think publicly I'm known primarily for KS. Uh, not sebagai ketua penerangan, not sebagai pengarah ekonomi or whatever it was in the past. Uh, so sangat-sangat ter, terharu macam KJ katakan and saya nak tambah apa yang KJ sebut tentang uh, kebetulan kita jumpa space ini yang membolehkan kita kekal dalam dunia politik tanpa beberapa uh, ikatan dan tanggungjawab yang mungkin ada kalau kita jadi ahli politik yang real uh, Ia membolehkan kita. I think I, I enjoy, I enjoy KS especially dalam saat dan ketika kita boleh be ourselves lah. And this is a refrain we've kept saying this many times, uh, almost half jokingly about being yourself uh, I think those moments, the best moments in KS is when we are, you know, most ourselves. And conversely, uh, the moments that maybe have not been the best in KS are the moments where we couldn't be ourselves for whatever reason, you know. So, I think ia satu peringatan pada diri saya sendiri lah. That, that's, what uh, that's what this platform is and we should guard it uh, for what it is. Saya rasa uh, moment behind the scene yang saya nak cerita kepada pendengar dan penonton KS yang saya tak sempat cakap uh, di khalaya ataupun uh, on air um is that Charil still has my back dia dulu kerja bersama dengan saya keluar daripada universiti saya ambil dia sebagai pegawai saya and sebagai pegawai of course dia protect me lah sebagai seorang yang uh, kerja dengan orang politik uh, but ada banyak instances selepas rakaman keluar sekejap yang dia akan hantar message kepada saya dia akan cakap do you really want to say this or may i suggest kita keluarkan kenyataan ni sebab mungkin kenyataan tu uh, bila you sebut um, rasa okey tapi mungkin bila uh, ada orang yang kutip balik kenyataan ni setahun dua akan datang uh, you find it problematic so thank you Cheryl for continuing to have my back and and check me from time to time. Thank you for those kind words, KJ. And maybe that's a good segue about the dynamics between us lah. Sebab saya rasa itu yang antara ingredient, antara ramuan yang membuatkan siapa yang suka KS ni, that's one of the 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 ingredients. And it's because mungkin sifat kita berbeza. Um, in that example you you gave um, behind the scenes, because I'm a bit more guarded, I'm a bit more conservative with my words, I'm a bit more careful. Uh, but you shine when you you are yourself also lah, which is biasanya the the more unfiltered, you know, me, unfiltered mercurial uh, <laughs> of the two, right? Dan saya rasa juga ada dinamika adik abang. Uh, so yes, kadang-kadang ada yang hantar komen pada saya, either the the virtual comments ataupun in person. You know, you should you should you know fight KJ more, you should do this more. Salah satu benda lah, bila saya ada umur 38 tahun, KJ, is, I'm comfortable in my own skin. And I don't need to live somebody else's life, nor do I need to prove anything to myself or to you or to anybody else. Yeah. So yes, in this dynamic, of course KG is a more assertive one. That's quite clear. Um, and say, I more assertive pun, not just with me. Uh, but you know, I don't see that as a mark against me. That's just the way our dynamics work. The age difference, the fact that I used to work for you means there will always be that measure of respect um, and deference in some cases. Uh, tapi pada masa yang sama, I'm comfortable and confident that, and I think KJ, you will admit to this, I push back a lot too, ah, uh, on air and off air. Saya rasa um, nilai tambah yang Syaril bawa kepada KS ini is uh, is priceless and and saya rasa it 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 wouldn't work with with anyone else. I think we got the formula right dan ramai yang suka kepada bukan hanya uh, sudut pandangan yang dibawa oleh Uh, but also the, the banter that I think is not manufactured mm. lah. Yeah. It's I real. mean uh, this is the hasil the many, many years of knowing each other. I've mm. known him since he was a university student. Uh, which is not putting him in his place, la, but it's just to say that yeah. you know he's 38. I'm, I'm 48 next month. We've been around already. Yeah, we've been around. <laughs> we've each been other. around. <laughs> but ironically, we spend more time each other now than uh, than yeah, maybe before. <laughs> yeah, I know, I know. Yeah. But uh, bit, much, uh, bit much, bit much, <laughs> bit much. So mungkin kita nak uh, baca sedikit komen, and sure. then uh, I also want to share my favourite moments of KS but maybe we can go through comments first. So why don't we start with the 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 biggest criticism that we have, and I think we agree on this. Yang yang keluar juga daripada komen komen Kana? yang kita terima uh, daripada pendengar kita. Um, and and this is my greatest uh, criticism of us. Lah. Hmm. Like, kita dah sebut benda ni. Um, comment daripada uh, Izana Saleh, uh, Hafizi Harun <laughs> and dan Ini Syafala. Semua sama. Uh, Izana kata, uh, to hmm. improve diversity in speakers. Should we call it on? Uh, <laughs> believe Amira is the only woman to grace KS on stage. I think we should invite uh, Izana. Izana on. Uh, twin uh, Hafizi Harun pun cakap benda yang sama to invite woman guest maybe hmm. uh, Tan Sri Rafidah or Dr Mazlan Uh, ini Shafala pun cakap next please invite more women as your guests we have a lot out there hmm. I'm sorry yes same I'm sorry as <laughs> well yeah, um, there's no excuse yeah. kita who, you know minta maaf kita minta maaf and itu salah satu aspirasi 2024 which we will you know you will keep us honest also lah kalau kita lambat sangat 2024 bawa guest Wanita, I'm sure you'll call us out so definitely in our interest so oh, uh, let's let's make a <coughs> promise mm -hmm. let's promise the first guest okay. of 2024 yeah. is and woman. this is a big promise guys sebab saya dah tahu dan KJ dah tahu siapa guest 2024 ni sebenarnya besar-besar dan kebetulan jantinanya lelaki so we are saying that we will you know postpone any of this big guest until we have a first female guest yeah so yeah. promise the first guest uh, pada tahun 2024 adalah uh, seorang uh, tetamu uh, wanita. Mm -hmm. Okay, what else have we got? Okay, ada yang suka uh, Q&A. Mm. Ada yang uh, uh, so X Ezekiel, I suppose. Mm -hmm. uh, that's how you pronounce it. More guests and share bloopers. Okay, bloopers tu kita serah <laughs> pada lah sama ada dia nak buat ke tidak. Tapi uh, more guests. What do you think the formula formula untuk guests ini macam mana, Cheryl? Sat, uh, dia punya nisbah dia yeah. Sat, satu guest untuk empat episod ke satu untuk dua episod ke so ada podcast yang dia ada special mm. uh, line untuk uh, dia punya, uh, special brand untuk uh, guest yeah. so contoh the rest is politics which ks is inspired after has leading mm. for dia punya guest tapi kita cantumkan semualah yeah. kita tak ada apa, dua, channel, uh, yeah. dua channel so kalau tanya saya, saya lebih kepada tiga satu, tiga kita dan satu guest. Yeah. Three um, to four lah. Three to four uh, to one lah. Three to four to one. Yeah, um, that's my view of what nisbah is. Tapi yeah. saya ada seorang ahli keluarga yang terbalik. Dia, dia kata sorry, even though you are my uh, husband, so you know, <laughs> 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 uh, you know, I think it should be one to three. So which is like uh, he wants more guests on. Yeah. So yeah, I guess you know. Uh, different views, different views. So uh, Tuan Hazimi, uh, this one saya rasa tak adalah tetap tapi he's coming on more and more regularly is uh, uh, is Dato Wata himself, mm. KM sebagai host <laughs> tetap KS. I yeah. think we have good chemistry. With, we that. have really good chemistry. I think, with think you know, yeah, yeah, yeah. he'll kalau be on more yeah, lah. Yeah, kalau tak tetap pun very regular. Very like. regular. Dia, lah, dia pun sibuk dengan benda yeah. lain. <laughs> dia ada, yeah. you know, he, he goes on different podcast. So that's the difference. Yeah, yeah. Dia punya, dia punya podcast kesetiaan. Podcast adultery. Ah ha, dia ada podcast adultery. <laughs> yeah. dia, hantar banyak link. Yeah, betul. Sebab so, uh, ni dia buat Mandarin podcast. Dia buat Mandarin podcast hmm. dengan pelat yang tidak berapa local. Okay uh what else Ks buat tour ke setiap negeri uh, that is definitely an A idea plan? kita sedang uh, fikir dan rancang yeah. uh, don't want to be over committal tapi definitely something kita most hesitate. likely uh, most likely we will go down away from just kl ataupun dalam studio sahajalah. yeah uh, which you know i think we will do so i saya ada baca komen ni this is more towards self criticism and reflection the mm. ilham 77 I have wrote uh, um, brackets as I SIC brackets so much but you never uh, read it KJ need more on giving constructive comments uh, more than sarcastic you, you feel that I'm too sarcastic i mean i am caustic. i among uh, cynical but yeah. you know I, I, I do feel that i'm quite membina i think it is constructive but you saucy lah. Saucy. Ah, pedas. S A U C Y. You know. Yeah, yeah. got yeah. sauce. Sauce. Your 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 remarks. Yeah. Okay. Penyampaian, cara penyampaian. But kita dah sentuh perkara ni 5 minutes ago I kan? Think, different yeah. style. So yeah. different you know. different style. And uh yeah. saya harap orang boleh terima lah. Come as you are. Come as you are. Okay. Um, um there are some suggestions untuk kita jemput individu-individu tertentu. We'll we'll go through that. Yes. We'll go through that at some point. Of course. Yeah. So should we yeah should we rather than yep. uh, these are all cadangan-cadangan saya ucapkan terima kasih kepada semua yang telah berikan pandangan dan hmm. cadangan some around you know doing banyak yang minta kita buat lebih apa yang kita dah buatlah Q&A uh, recommendation on books maybe we should be more uh, specific on that yeah okay uh, um i wanted to talk about favorite moments lah right hmm. in 2023 especially for KS lah um saya rasa uh, tadi cakap tentang guest there are some moments yang saya teringat sampai ke hari ni, sampai ke sekarang. I wanted to mention three. Hmm. One ialah interview kita, wawancara kita dengan Datuk Sri Azmin Ali. Yeah. That is, when I say favorite moments, ialah moment yang memberi kesan pada diri saya dan juga saya rasa pada... Bukanlah the best. Tapi yeah, not necessarily the best. Yeah, then, then left us setuju. with something. Left us with something. Impactful lah, impactful. Yeah. Ada yeah. kesan. Bukannya kita setuju, tak setuju. Uh, why? Because saya rasa Datuk Sri Azmin sebelum interview itu and to be honest even selepas interview itu uh, still seen as a bit you know stiff um hmm. and betul-betul dia sebagai curated politician dia hmm. curate himself hmm. to be very you know uh, almost jaga body tak, lah jaga body uh, curate curate. Yes. curate ni bahasa mudah jaga body yeah. lah <laughs> um but dalam episode itu dia mendedahkan satu sisi vulnerable uh, vulnerable and very almost uh, yeah very human story about sense of betrayal, betrayal a yeah. sense of being let down again whether you agree with his view or not and i know ramai penyokong-penyokong pmx akan rasa oh no that was a complete you know nonsense he sold you a, a story but Fine. In, in yeah everyone tells a story everyone tells a story but in that moment saya you know i bought the humanity of it yeah i bought the humanity of it and saya rasa kenapa saya pilih moment itu juga sebab ia menjadikan satu menjadi satu contoh di mana the, the good moments in KS bila ada guest ialah kita memberikan peluang kepada individu itu tetamu itu memaparkan sisi yang lain daripada yang lazim uh, so saya suka uh, wawancara bersama Azmin and by the way uh, i think it's fair to say that somehow uh, we contributed a bit to his uh, slim victory Sewaktu pilihan raya negeri. Not a bit, quite a lot. I think. Okay, yeah. Uh, kedua momen yang saya suka uh, tak tak, ada, tak mungkin ramai yang tak terkejut adalah dengan uh, Datuk Sri Sanusi uh, Menteri Besar Kedah pun atas <laughs> sebab yang serupa. Sebelum yeah. itu mungkin ada satu image uh, yang karikatural tentang dia yang yang mungkin hanya satu dua dimensi. Bila dia datang uh, memanglah dia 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 mengesahkan beberapa perkara yang orang tahu tentang dia. Tetapi dia juga menedahkan uh, satu sisi di mana bila dia cakap tentang KSP uh, the the airport KSP right uh, di Kulim saya rasa juga mendedahkan bahawa dalam hal-hal dasar dan idea dia ada idea dan dia ada logik ekonomi dia again tak setuju tak setujulah dengan logik tu tapi ada nak kata je langsung kosong tak ada pemikiran pentadbiran tak tepat hmm. so i think we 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 give him the chance to highlight that part and the last uh, favorite is the one recently dengan Apurva kerana saya rasa juga agak surprising walaupun dalam bahasa inggris walaupun uh, topik agak heavy uh, tapi satu lagi menekankan bahawa dalam KS walaupun kita ada jenaka kita ada benda yang sensasi tapi kita ada juga uh, benda serius yang kita nak bawa ya yeah, kalau ada tiga yang saya nak highlight dan saya ucapkan terima kasih kepada semua tetamu kita and they were all great all great episodes i felt um, all carried themselves uh, and and carried the show well um yang pertama uh, mungkin uh, under appreciated episode uh, iaitu dengan Sri Wan Junaidi. Hmm. um saya nampak ramai yang uh, actually sat through the episode listen to the episode uh, uh, dapat apresiasi sejarah yang sangat-sangat mendalamlah hmm. sebab dapat menceritakan tentang perubahan Malaysia dan uh, mungkin uh, kita kena buat uh, dalam suku tahun pertama tahun 2024 dengan guest daripada Sabah ya, itu untuk kita permintaan. ceritakan sikit uh, berkenaan dengan perubahan Malaysia daripada perspektif Sabah dan saya rasa dari masa ke semasa we should revisit history. Hmm. Um, kita perlu uh, melihat kepada sejarah dan uh, uh, bukan hanya untuk documentary purposes untuk kita rekodkan sejarah sebab saya selalu sebut bahawa Malaysia ni adalah oral tradition dan bukan written tradition uh, tetapi penting untuk kita menudahkan perspektif-perspektif uh, yang mungkin uh, tidak dominan dalam buku uh, buku sejarah yang kedua yang saya nak highlight adalah berkenaan dengan how we show people uh, contrary to perceived uh, perception dan dalam hal ini saya nak highlight uh, episod kita dengan uh, Tengku Mahkota Johor. Uh, dan episod tersebut ialah selain daripada pengisian episod selain daripada wow factor TMJ bersama dengan kita uh, tetapi komen yang banyak komen yang saya terima sama juga dengan uh, mungkin Sanusi dengan Azmin adalah my perception of him is different. Selepas saya tengok episod uh, KS bersama dengan uh, tetamu yang kita undang itu. Uh, dan um, You know I don't mind sharing uh, Masa saya Bincang dengan uh, TMJ uh, You know Towards the show You know He was also hesitant You know Should I go ahead with this or not Then I, I said to him Patik kenal Tuanku I, I know you And I think You know It would be uh, um, Very refreshing for people To see this side of you hmm. uh, And I thought Generally speaking The, the, the episode went down well and, and Primarily because Perceptions change You know Ya, dia gajah. Memang dia gajah. Tapi dia cakap secara bersahaja, and he was very quite honest with us. And I think that we can do more of that. Kita boleh buat lebih banyak episod seperti itu di di KS. Bukanlah dengan gajah, tapi dengan siapa-siapa to show a different side of themselves. I think Syaril dengan saya ini mungkin masuk bakul sikit. Uh, we can draw people out a bit lah. Yeah. Dan speaking of drawing people out, the the third is of course, uh, you know, uh, kenapa tak suka saya? Hmm. Uh, not so much that question which i thought shook the world but rather um you know syarat tahu uh, kita uh, bertemu dengan anak tun Mahathir selepas uh, rakaman keluar sekejap itu disiarkan dan uh, anak dia sendiri bagi tahu kepada kita uh, that ks mungkin dapat paling banyak daripada tun Mahathir lah. we drew most out of him berbanding dengan interview interview Uh, lain. Hmm. Dan uh, you know I got to set uh, certain rec rec record straight about myself about Pak Lah uh, that you know ini bukan soal uh, apa soal dia tak puas hati pasal penlewengan ke apa it was very personal dia, dia dapat seorang pengganti uh, Pak Lah yang tak ikut cakap dia we drew that out of him you know uh, and, and it is what it is lah you know uh, that itulah sebab dia tak puas hati dengan orang-orang tertentu but uh, what you see is what you get with Mahathir and saya rasa kita berjaya untuk draw quite a bit out. I think we did that and mungkin episod bersama dengan Tur Mahathir ialah satu-satunya episod di mana uh, tetamu itu bukannya uh, didn't surprise or didn't change people's views of him no, no, but reasserted whether you were his fan or not his fan you will find something In that episode, to, uh, to affirm your own view, and I think clarify, you know, like the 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 part was important to me because uh, you know here was uh, a successor Yang wanted to be his own man, and that was really the puncher of many many years of unhappiness hmm. that he didn't get somebody young they will control. Hmm. So yeah, it didn't surprise some people. It surprised some people, but I think uh, uh, you know all in all, macam uh, um, with with Mahathir, you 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 get. Uh, exactly what it is that uh, he is. And one perspective to add, Gijay, using the Tun Mahdi example, I reassert this idea of the humanity of the guest. Mm. So Even the way you put it, I don't know if everybody will fully agree, but the way you just put it, which is, you know, in the end, it's because he was angry that he couldn't get somebody who followed what he wanted. That's That's a very basic human. Yes. You know, Story to that, or a human desire to that. Sometimes, you know, even the most celebrated figures like Tun Mahathir, will quote unquote succumb to, you know, of not not succumb lah, maybe, but it's still defined by everyday elementary basic human yeah. uh, desires. So saya rasa kadang-kadang um, kita dalam dunia politik dan dunia kepimpinan ni, kita project kepada pemimpin, perdana menteri, ke presiden, hmm. ke gajer, ke uh, this Lager very than larger than life impersonal notion. Hmm seolah-olah dia tu tidak akan terkesan dengan emosi biasa yang dirasai oleh manusia biasa. Hmm. Tapi kita kena terima hakikat bahawa sama ada dia raja ke, dia perdana menteri ke, dia presiden ke, dia manusia juga. Yeah. Dan dia dia it's memang akan by... terkesan kepada emosi dan sentimen seperti manusia biasa. Seperti manusia, And manusia biasa. And sometimes it's difficult for them. Eh uh, saya pernah jadi orang politik, saya pernah jadi anggota pentadbiran to to detach ourselves. Kita try to detach ourselves sebab kita nak buat keputusan yang hmm. not personal hmm. tapi sedikit sebanyak kita kena faham bahawa leaders are also humans. Ya, yeah. and well, very human. Absolutely. I think kita punya uh, interview dengan beberapa tetamu mendedahkan dimensi itu, perspektif itu mungkin lebih daripada uh, tempat lain. Uh, but mungkin to segue kepada you know one of the last things maybe we want to talk about ialah moving forward lah KJ. I think uh, what we just reflected juga pesanan tentang tanggungjawab yang KJ dan saya ada kepada pendengar-pendengar KS dan juga kepada diri kita sendiri ke je because uh, as much as kita bersyukur and we should always be grateful for what we have with this platform um i see it mungkin yang sinis di -sini luar melihat ia satu cara untuk KJ yang saya kekal relevan nak balik pada politik no, to be honest i think KS in and of itself is a second chance for me um because uh, somehow now we have an audience uh, that that uh, that that is quite large Uh, dan kita bercakap tentang isu-isu yang kita nak cakap. Uh, we have a responsibility to to what we want to be lah. Apa yang kita nak buat dengan KS ini? Kita tak boleh sesat. Kita tak boleh erm um, uh, teruja ataupun uh, sekam to any temptations to to do things in a way that akan menghilangkan credibility kita di KS. Yeah. So I I think we have to be clear to ourselves are we chasing clout or are we chasing credibility and and I'm not saying clout tu tak penting kadang-kadang kita perlu bercakap perlu membawa tetamu yang mungkin ada daya tarikan tetapi jangan sampai kita hilang credibility um and and that's always a constant uh, tug tapi saya harap pada diri saya sendiri bahawa dalam perimbangan itu saya akan sentiasa memberatkan soal credibility dan kejujuran pada diri saya sendirilah lebih daripada pertimbangan lain ya yeah maybe kita end dengan uh, a favorite book maybe want a book recommendation sebab uh, orang nak tengah cuti ni mungkin dia akan uh, beli buku uh, senaskah hmm. buku untuk hmm. uh, membawa bersama dengan mereka uh, ataupun kalau tak pergi mana-mana pun nak baca buku waktu uh, musim cuti ni yeah uh, let me reflect on what maybe you have a, you have one that you already thinking about yeah so buku ni saya saya beli masa um Festival buku hmm. uh, Kuala Lumpur kalau tak silap saya itu dia punya program dia yang nama dia Pesta Buku hmm. uh, Antarabangsa Kuala Lumpur. Uh, dan uh, ini adalah buku yang ditulis oleh Hamza Yusof hmm. uh, who is Islamic scholar daripada Amerika Syarikat Penyucian Kalbu tanda penyakit hati dan penawarnya. Oh. So dia buat terjemahan dan dia huraian daripada karangan Imam Maulud dan uh, buku ini uh, ditulis dalam bahasa Inggris, tetapi terjemahannya dikeluarkan oleh inisiatif buku Darul Ehsan. Wonderful translation in bahasa Malaysia. Okay. I suggest you read the bahasa Malaysia version. I read the bahasa Melayu version. It's a wonderful book. Was it the one you were reading on the plane uh, when you got it? When I got it, no. Okay. No, no. Um, maybe not. Okay. No, no. Yeah. Um, tetapi buku ni uh, menceritakan tentang penyakit hati seperti hasad dengki uh, iri hati hmm. harapan palsu uh, all the afflictions of the heart hmm. uh, dan dia menceritakan menggunakan uh, rujukan ayat Quran uh, sunnah dan sebagainya how to identify macam mana nak kenal pasti penyakit-penyakit hati ni these afflictions of the heart and the soul hmm. Uh, and how to um, cure them uh, of course cure is a strong word to use hmm. sebab ini bukanlah penyakit dalam istilah penyakit perubatan uh, tetapi how to overcome uh, jealousy envy bagaimana kita nak mengatasi perasaan iri hati perasaan cemburu perasaan hasad dan sebagainya uh, and in the reflective mode yang saya berada sekarang Um, I found this to be a wonderful book to to read and and to of course ialah bukannya benda yang mujarab kita akan terus rasa uh, tak ada perasaan hasad dan sebagainya tetapi sangat-sangat membantu untuk kita meletakkan segala-galanya dalam perspektif terutamanya perspektif yang lebih luas uh, dan perspektif yang yang datang daripada agama. Um, tak jauh daripada apa yang KJ katakan Uh, contoh buku yang Cik KJ berikan, saya um, tahun ini antara buku favourite yang saya baca lah daripada uh, Syekh Hakim Murad uh, ataupun Timothy Winter uh, yang saya pernah sebut beberapa kali antara tokoh pemikir Islam yang saya minat. Dan buku beliau yang saya suka ialah Travelling Home, Essays on Islam in Europe. Uh, walaupun seperti namanya adalah tentang kehidupan seorang Muslim di Europe ataupun bukan seorang Muslim tapi komuniti Muslim di Europe. Uh, di Eropah uh, dan bukannya di sini bukannya di Malaysia tetapi the book resonated with me because uh, as i think some of you hopefully will see in our episode di Georgetown antara perkara yang saya um, sedar tentang diri saya sendiri ialah kehidupan saya sebagai Syaril ni adalah kehidupan mencari uh, di manakah rumah saya di manakah identiti saya sendiri saya uh, <laughs> saya kacaukan <laughs> Melayu Cina Uh, saya masuk ke dalam parti politik yang sampai kesudah tak semuanya menerima saya sebagai saya saya masuk ke dalam uh, apa ni kerjaya politik yang tidaklah 100% sesuai dengan sifat saya on the on, on on the start of it on the surface of it uh, saya masuk ke bidang korporat yang juga tidaklah 100% sama dengan selari dengan mungkin uh, sifat saya jadi there's always an adjustment yang saya perlu buat dalam mana-mana tempat saya pergi Uh, so buku ini uh, tentang mencari makna dan juga mencari identiti dan rumah dalam satu rantau Eropah yang sebenarnya pada saat ini memang yalah tidak sangat mesra kepada orang Islam tetapi cuba mencari tempat dalam satu satu kawasan ataupun dalam ruangan uh, yang yang pada asasnya ataupun pada permukaannya minta maaf pada permukaannya tidak uh, memberikan satu keselesaan so i, I really like that uh, Travelling home Uh, essays on islam in europe uh, dari kwadi timothy winter ataupun syekh hakim uh, murad so two book recommendations dan uh, tadi Syaril sebut uh, adjustment saya so, rasa <laughs> kalau we have a word of the year dan kita Ejash. merayu kepada DBP untuk masukkan perkataan ini dalam uh, kamus Dewan Bahasa dan Pustaka sebagai perkataan rasmi dalam bahasa Melayu adalah e EJAS ejas <laughs> uh, mesti dijadikan sebagai perkataan bahasa Melayu pada tahun 2024 okay. word yeah. of the year ejas ejas yeah. e j a s ya yeah. before we answeril saya nap, um yeah saya nak ucapkan uh, terima kasih uh, kepada pendengar dan penonton uh, kerana bersama dengan kami pada tahun 2023 uh, but i want to say a special thank you to our crew Cheryl mm -hmm. and i'm going to uh, name them one yes. by uh, one uh, thank you very much to our wonderful crew di sebalik kamera ni semua adalah uh, crew keluar sekejap yang uh, setiap minggu uh, telah bertungkus lumus untuk hmm. menyampaikan uh, episod-episod uh, yang uh, Sharil dan saya we front this but uh, it's it's the great work of, of, of yeah. all our crew uh, of course uh, Isa yang uh, menjadi chief editor kita uh, Iman uh, that's helped out with all the content Ame Uh, Bobby, who is uh, the shadow host of uh, Keluas Kejap, although nobody knows him. Dil. Tempat Rujukan Bahasa Melayu. Uh, tempat, uh, tempat Rujukan, rujukan, rujukan Bahasa Melayu. Bahasa Melayu. Uh, Bro Jingo, uh, Syahir, Arul, uh, Faz, Nadine, our intern, Zaki, Sabrina. Uh, who else? Everyone who has... Uh, is it right? Got everyone? Ma Oh, Ismail, uh, is away. Uh, away. Uh, yep, and uh, they added added stuff. Daniel, etc. Uh, Hazwan. Oh, Haswan. Yes, Haswan. Our, our subtitle, subtitle guy. guy. Subtitle, guy. subtitle guy. Yeah. Uh, um, yeah. Terima kasih. Uh, and uh, huh? Azim. Azim. Uh, oh, did who did the, gave us the intro music? Intro yeah. music. Yeah. Thank you for being. Terima kasih. Karena sebahagian daripada Uh, KS uh, family. Yeah. You know, KJ, tadi we started this reflection. Um, I did by saying that I'm very grateful, Bushuko, berterima kasih atas kawan-kawan yang, um, yang stuck bias. And I think, like I said, many of the names that you mentioned, or all the names you mentioned in some form stuck by us. Uh, some of them are here, so it's a bit uncomfortable for them to hear this, but I'm very thankful to all of them. Uh, you, you know, I'm a big Dylan fan and uh, there's a line that says... Uh, the only sound that's left after the ambulances go is Cinderella sweeping up on Desolation Row. There was a the time we were on Desolation Row. Mm. Uh, and these were our Cinderellas uh, who were there and helped us out. And we're very grateful for that. Yeah. Last uh, plug adalah pada 3 dan 4 hari bulan Februari ada Pesta Audio Sia Kuala Lumpur, KL Podfest. KS akan headline KL Podfest dan ada ramai lagi podcast-podcast ataupun audio-audio sia yang terhebat di Malaysia dan juga podcast undangan daripada Singapura seperti Malam Seram yang akan bersama dengan kita di KL Podfest. Uh, tiket masih lagi available dan uh, boleh uh, check out uh, media sosial KL Podfest. Kita akan letak link uh, di show notes kita. On that note, Cheryl, Uh, sekali lagi terima kasih kepada I Company kerana telah membawa the last season finale for keluar sekejap untuk tahun 2023. Uh, selamat menyambut tahun baru dan uh, all the best. Anything? That's all. Uh, follow two bonus episodes and see you guys in 2024. As said by somebody on X, this is the final episode for 2023, the ramblings of two sack politicians. <laughs> Thank you. <laughs> Berniagalah dengan penuh keyakinan. Mulakan perniagaan anda dengan sendirian berhad. Mudah sahaja melalui iCompany. Banyak benda nak kena tahu pasal syarikat anda? Tanya saja Syairah kecerdasan buatan atau AI yang tersedia melalui iCompany. Segalanya di hujung jari anda. Daftar sekarang di www.icompany.my.